بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد الحمد لله kita mula pertama sekali saya mengucapkan selamat كل عام وأنتم بخير Kita tahun ini, Alhamdulillah masih lagi dapat uh, solat uh, raya di surau. Siapa yang dapat jemputan eh? dan boleh juga buat uh, korban. Alhamdulillah. Walaupun uh, covid ni meningkat, eh? tapi masih dibenarkan solat idul uh, adha uh, di surau tahun ni ingat tak nak ingat nak solat uh, di rumah, solat raya. Kemudian dapat jemputan kena baca khutbah, terpaksa pergi surau. Kemudian tahun ni saya a uh, buat korban apa ni? biri-biri. Buat buat sendiri lah. Maksudnya a uh, biri-biri uh, tak boleh kongsi lah di sembelih di pusat sembelihan balik dan agihkan buah dalam plastik pergi hantar. Jadi itu apa ni? Kita cuba juga lah buat buat korban. Baik. Uh, ada soalan untuk untuk sebelum kita mula kelas tajuk kita hari ini ialah overview of fiqh al-muamalat. Uh, ada apa-apa soalan minggu depan uh, kumpulan pertama akan membentangkan tajuk uh, uh, the main theories of muamalat <coughs> contract eh? alhamdulillah <coughs> baik err uh, introduction to muamalat what, what is muamalat muamalat refers to commercial and civil acts or dealings under islamic law muamalat merujuk kepada uh, uh, dealings eh? uh, dealings ni apa yang patuh syariah berkaitan dengan Uh, perniagaan, komersial dan juga berkaitan dengan uh, civil. Tapi dalam kelas ni kita akan fokus kepada uh, commercial dealings under Islamic law. Jadi muamalat uh, kita define sebagai uh, commercial dealings under Islamic law. Mu'amalat or dealings are acts involving interaction and exchange among people. Secara umumnya, mu'amalat ni adalah uh, aktiviti yang melibatkan interaksi dan pertukaran sesama manusia. Hablum minanas. Kalau ibadat yang khusus, Hablum minallah. Hubungan manusia dengan Tuhan. Ini mu'amalat melibatkan hubungan manusia sesama manusia. Interaction and exchange among the people. Contoh such as sales and shorties. In mu'amalat, there is a... Jadi dalam mu'amalat ni contohnya ialah jual beli, perbankan dan aktiviti lain in muamalat there is considerable room to develop and change the law to facilitate human interaction and promote justice jadi dalam bidang muamalat ini masih ada banyak ruang untuk kita buat kajian-kajian untuk memperbaiki sistem muamalat yang sedia ada dan juga memperbaiki perundangan to facilitate untuk memudahkan human interaction interaksi sesama manusia and promote justice juga kita nak memperjuangkan uh, keadilan jadi kita lihat contohnya dalam sistem perbankan Islam banyak kajian-kajian yang kita yang pengkaji-pengkaji laksanakan yang mana kita dapat laksanakan um, improvement eh, penambahbaikan, baikkan dari sudut undang-undang, dari sudut uh, rule, peraturan, dari sudut governance. Jadi mu'amalat ini banyak-banyak uh, ruang untuk kita kaji. Definition of fiqh mu'amalat, the term fiqh is an Arabic word, mu'amalat which literally uh, fiqh. Uh, maksudnya apa? Pemahaman. Faqaha yufaqihu. Maksudnya understanding. Memahami. Atau pemahaman. Jadi luratan secara bahasanya fiqh bermaksud pemahaman. Fiqh al-mu'amalat. Pemahaman berkaitan mu'amalat. Fiqh zakat pemahaman tentang zakat Fiqh is uh, the knowledge of syariah legal rulings Fiqh uh, secara istilah adalah ilmu berkaitan undang-undang syariah knowledge of syariah legal rulings ilmu yang berkaitan dengan undang-undang peraturan syariah. Pertaining to conduct derived directly from the specific evidence in the text. Undang-undang itu datang daripada mana? Undang-undang itu datang daripada teks yang khusus iaitu Al-Quran, As-Sunnah, Al-Ijma' Al-Qiyas. Seperti mana yang telah kita bincangkan sebelum ini dalam syariah terdapat empat sumber utama iaitu dua daripadanya sumber prima dan dua lagi adalah sumber sekunder. Sumber prima sumber prima primary source adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Al dan dia dipanggil adillah muttafaq alaih sumber yang mana muttafaq alaih dipersetujui oleh semua ulama itu al-Quran dan as-sunnah al merupakan sumber utama kemudian ada sumber kedua secondary sources. al-ijma' dan al-qiyas yang juga dipanggil adillah muttafaq alaih Maksudnya al-ijma' dan al-qiyas adalah sumber kedua berkaitan syariah yang mana muttafaq alaih dipersetujui ke atasnya. Jadi fiqh ini adalah satu ilmu yang berkaitan dengan undang-undang syariah yang berhubung kait dengan uh, kelagat yang mana diambil daripada uh, teks iaitu Al-Quran As-Sunnah Al-Ijma' Al-Qiyas atau extended through reasoning from general propositions of the syariah. Contohnya Al-Qiyas. Al-Qiyas itu adalah dipanggil extended from reasoning. Maksudnya kadang-kala Uh, bukti itu evidence yang uh, evidence atau bukti itu tidak disebutkan dengan nyata dalam al-Quran dan dalam as-sunnah tetapi kita boleh menggunakan analogi ataupun qiyas kita di sini maksud ulama lah ulama the jurist menggunakan analogi atau qiyas untuk mendatangkan hukum jadi hukum itu sama ada datang secara langsung daripada al-Quran dan as-sunnah Al ataupun datang daripada sumber yang kedua iaitu al-ijma dan al-qiyas. Al-ijma adalah pendapat ulama-ulama yang didatangkan dalam bentuk sumber hukum yang boleh diguna pakai oleh syariah dan juga al qiyas iaitu analogi yang yang ulama datangkan berasaskan al-Quran dan sunnah tapi uh, Hukum itu tidak dinyatakan secara jelas dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Tapi ulama' menggunakan qiyas uh, iaitu kita panggil reasoning ataupun uh, apa ni analogi uh, yang mana semua itu adalah bertepatan dengan uh, objektif uh, syariah ataupun uh, maqasid uh, syariah. Mana Ustaz Anwar ni? Ustaz Anwar duk duduk makan daging korban lagi apa? Ustaz Syarizan? Ada doktor, ada. Oh, ada. Hmm. Ini nota ni pun saya buat kelang Kalau silap tolong tolong perbetulkan. Semester ni sibuk sikit. Okey istilahan secara istilahnya apakah maksud fiqh ada pelbagai definisi secara istilah Imam Abu Hanifah defines al fiqh as ones knowledge of his rights and obligations this definition gives general meaning which covers the scope of ones system of belief oh aqidah. Jadi Imam Abu Hanifah dia mendefinisikan fiqh sebagai knowledge seseorang tentang hak dan kewajipannya. Okey. Uh, jadi uh, definisi ini adalah definisi yang umum yang merangkumi uh, aqidah yang merangkumi uh, code of conduct Uh, amalan sebagai orang Islam. Apa yang uh, menjadi kewajipannya, ataupun akhlak juga merangkumi uh, akhlak and rules of practices according to Islamic Shariah dan peraturan amalan berdasarkan Islamic syariah. Jadi dia merangkumi hukum ataupun obligations apa yang wajib dibuat apa yang wajib ditinggalkan apa yang harus dibuat apa yang makruh dilaksanakan jadi imam Abu Hanifah bagi satu definisi yang yang umum fiqh adalah pengetahuan seseorang tentang hak dan kewajipan <tuh> alhamdulillah ah Imam Syafi'i pula memberi definisi fiqh seperti berikut. Alhamdulillah. Fiqh is the knowledge of the legal rules pertaining to conduct that has been derived from the specific pieces of evidence. Menurut Imam Syafi'i, fiqh adalah pengetahuan tentang legal rules, peraturan undang-undang pertaining to conduct yang berkaitan dengan amalan that has been derived yang diperolehi daripada mana from their specific pieces of evidence okey peraturan undang-undang tu mai daripada mana mai daripada bukti-bukti yang khusus itu definisi Imam Syafi'i. Habis. Habis berkaitan dengan fiqh. Kemudian maksud muamalat pula. Muamalat is derived from the root word amala. Amala bahasa Melayu pun uh, per, uh, amalan, eh amalan, amal, perbuatan. Muamalat mai pada amala. Amala which means to interact and the term muamalat literally means transaction. Uh, muamalat ni secara bahasa maksudnya transaksi. Bahasa Melayu pun bermuamalah. Muamalah juga bahasa Melayu. Transaction. Imam Ash-Shatibi looks at muamalat to cover all human actions. Menurut Imam Syafi'i, muamalat ni merangkumi semua semua aksi manusia. And concern human relation to another. Dan dia berkaitan dengan hablum minannas. Semua hubungan sesama manusia. Jadi mu'amalat itu merangkumi semua aktiviti manusia yang melibatkan hubungan sesama manusia. According to Mustafa Ahmad Al-Zaqqa, fiqh mu'amalat is the law relating to human actions and activities concerning the property and settlement of disputes between them. Mustafa Ahmad Azhaqa mengatakan, Fiqh Mu'amalat ialah undang-undang berkaitan dengan amalan manusia dan aktiviti yang berkaitan, yang berhubung kait dengan property, harta benda, dan juga perkataan settlement of disputes between them jadi jika dalam muamalat itu dalam hubungan itu terdapat dispute pertelingkahan maka dalam fiqh muamalat juga ada settlement of dispute penyelesaian kepada pertelingkahan in short fikah muamalat is uh, In short, fiqh mu'amalat is the knowledge of sharia ruling in any transaction or contract which involves a human relationship with another human and any form of mutual dealing held between humans to solve their everyday needs, especially relating to trade and commerce. tentang uh, perundangan syariah dalam transaksi atau dalam kontrak yakni akad yang melibatkan hubungan sesama manusia dan melibatkan sebarang bentuk uh, dealing sebarang bentuk apa ni uh, transaksi sesama manusia untuk memperolehi keperluan harian yang berkait dengan menggunakan kaedah uh, trade, jual beli dan juga commerce, perniagaan. Okay, boleh tanya, saya cakap seorang mana? Tak tak apa seronok, tam ni mengantuk. Ustaz Syarizan, tolong tambah sikit. Bagi uh... seronok, bagi sorok sikit. Sila sila. Ya yeah, uh, Dr. Yusof yang saya faham dia yeah, mungkin kita boleh istilahkan mu muamalat ni dengan makna umum dan makna khusus. Kalau ya, ya. makna umum ni dia macam interaksi antara manusia sama ada interaksi tu uh, interaksi jual beli atau interaksi pernikahan atau interaksi apa dipanggil a uh, mukhasamah mukhasamah ni interaksi penyelesaian ada persengketaan ke itu interaksi atau ya. muamalat juga mana apa saja perhubungan antara manusia dengan manusia itu makna umum dia Betul. tapi kalau makna khusus dia bila sebut muamalat ni maka dia interaksi yang berkaitan dengan uh, muamalat al-maliyah pengurusan harta lah ha, maknanya uh, interaksi antara harta dipanggil transaksi harta sebab daripada muamalat itulah akhirnya dia keluar muamalat maliyah muamalat munakahat and, kan dia ada apa interaksi pernikahan Ah yang ya. kita nak bincang yang spesifik yang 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 Dr Yusof ah uh, sebut tentang introduction to muamalat ni kita khususkan kepada muamalat al-maliyah. Itu sahaja tambahan saya. Oh, tepat sekali ringkasan daripada Ustaz Syarizan. Siapa lagi nak tambah? Terima kasih Ustaz. Seronok bila bila ada tambah-tambah ni. Saya pun nak belajar juga. Nak tanya siapa ni? Ustaz Nizamuddin. Ada soalan atau ada apa nak tambah? Takat ni tak ada doktor. Dengar saja dulu. Dengar saja dulu. Okey. Ya, yeah, baik doktor. Ni Ustaz Musakim. Uh, baru masuk doktor. <laughs> tak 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 ada dengar apa ke doktor baru masuk. <laughs> Terlambat terlewat sikit tu minta maaf. Oh, tak apa tak apa. Duk, daging korban banyak tak lah, tahun ni? Uh, ada juga tu. Saya tahu ni buat korban biri-biri. Oh sedap ah. Oh Mak buat sup. Oh buat sup memang eh sampai nak demam eh. Dato Faisal buat buat korban tak ni. Buat buat tempuk. Oh. Hmm. Oh, boleh boleh jadi demam untuk eh, makan sup ni. Ada apa-apa nak tambah tak Kita bincang-bincang kan, ni. No? Tak ada, tak ada. Okey ya. Boleh lah, kan, no? boleh. Alhamdulillah. Okey. <tuh> Importance of mu'amalat. Apakah kepentingan mu'amalat? Among the importance of mu'amalat is to create a society that is safe and prosperous. Mu'amalat based on Islamic law creates a peaceful community and is far from any fraud, extortion, injustice, monopolized property, and so on. It is the aim of mu'amalat in Islam for the welfare of humankind has forbidden its people to do evil deeds that will disturb the oppressed. Jadi kepentingan muamalat ni ialah untuk mewujudkan suatu suatu masyarakat yang yang maju, suatu masyarakat yang selamat kerana jika kita melaksanakan muamalat mengikut syariah yang patuh syariah maka masyarakat itu akan berada dalam situasi aman mana tidak adanya penipuan, tidak adanya apa ni kita panggil apa? Uh, ketidakadilan. Jadi uh, jadi matlamat muamalat ni ialah untuk kebajikan semua manusia. Kerana dalam muamalat ada larangan-larangan prohibitions yang mana bertujuan untuk melarang manusia daripada melakukan Uh, amalan yang tidak baik yang boleh mendatangkan mafsadah boleh mendatangkan kerosakan kepada manusia. Jadi maksudnya yang kita kena faham muamalat ni pentingnya ialah untuk mendatangkan maslahah dan mencegah daripada kerosakan ataupun mafsadah. Furthermore all economic activities carried out are pure of any act prohibited by Allah. Jadi bila kita ikut uh, syariah, kita patuh syariah. Maknanya amalan-amalan itu menjadi suci. Suci daripada apa? Suci daripada aktiviti-aktiviti yang dilarang oleh Allah. Contohnya the, uh, amalan yang dilarang. Larangnya adalah riba, corruption, deceit, penipuan dan juga yang lain-lain. Muamalat -lain. also teaches us to cooperate in Islam. Okay, Mu'amalat juga mengajar kita untuk bekerjasama tolong me, me, tolong menolong. Ta'awanu alal birri wa Tunggu siap. Kita semua pula. Thank uh you. -huh.

allah Dia kalau banyak tanya berusyok petang ni. Tidak dia mengantuk. Muamalat also enhances the economic position and the Muslim community to a higher level. With a stable economic situation, Islam will be more respected by other religions. Jadi kalau kita umat Islam ini Memperkuatkan ekonomi kita menurut Islam, memperkuatkan sistem perbankan, memperkuatkan sistem uh, uh, kewangan sosial Islam. Uh, jadi dia akan meningkatkan posisi uh, Islam dan uh, maknanya kedudukan kita umat Islam apabila kita kukuh dari segi ekonomi makna masyarakat Islam itu akan lebih dihormati oleh orang bukan Islam. Ya, sebab tu kita banyak banyak buat kajian, kita banyak buat apa ni perbincangan secara banyak kajian-kajian yang masih kita perlu laksanakan dari semasa ke semasa sebab bidang muamalat ni adalah satu bidang yang uh, yang berkembang yang sentiasa subur kerana ruang untuk kita improve uh, sistem uh, muamalat, sistem perbankan, uh, takaful, uh, sistem pasaran uh, modal Islam dan sebagainya masih masih uh, luas. Dan, dan masih banyak room for improvement. Masih banyak uh, ruang untuk kita perbaiki dari semasa ke semasa. Muamalat can also strengthen the relationship between Muslims and non-Muslims. Ha. Through noble character and morals, Muslims can show the beauty of Islam in the eyes of non-Muslim. Jadi kalau semua orang Islam mengamalkan nilai-nilai yang murni dalam muamalat, dalam jual beli, tidak ada tipu dalam perbankan, kita menunjukkan bahawa perbankan Islam adalah sistem yang lebih baik daripada yang konvensional, takaful lebih baik daripada insurans, Uh, dan uh, agents, yeah. orang Islam itu sebagai agent ekonomi menunjukkan apa ni akhlak yang baik. Jadi ini akan uh, uh, menimbulkan rasa hormat di kalangan orang bukan Islam dan juga uh, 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 kita kata apa mengukuhkan hubungan antara orang Islam dan orang bukan Islam. Baru ini dalam salah satu seminar yang dianjurkan oleh World Zakat Forum. Presiden World Zakat Forum menyatakan di Indonesia lebih daripada 62% orang bukan Islam eh melanggar sistem perbankan Islam. Oh, ini bagi saya amat menakjubkan. Maksudnya Uh, majoriti orang bukan Islam uh, mempercayai kepada sistem uh, perbankan Islam di Indonesia. Jadi apabila sistem uh, di Indonesia dia tak panggil sistem perbankan Islam. Dia panggil uh, Bank Syariah. Jadi di Indonesia dia allergic sikit dengan kata Islam. Jadi dia guna kata Syariah. Bank Syariah. Kita di Malaysia guna Bank Islam. Tapi nama saja berbeza, konsep prinsipnya adalah sama. Jadi hal ini menunjukkan bahawa apabila kita perkukuhkan sistem ekonomi, sistem perbankan yang berasaskan kepada Islam, orang bukan Islam akan hormat dan jika mereka nampak bahawa ini sistem yang lebih baik, mereka pun akan tak agak-agak akan Mereka tidak akan teragak-agak untuk bersama-sama dengan sistem ekonomi Islam. Lebih daripada 62% orang bukan Islam di Indonesia melanggan sistem ataupun terlibat dalam sistem kewangan syariah. Di Malaysia, saya belum dapat data. Ada seorang student master dia tengah buat tesis dan dia sedang membuat kajian tentang uh, penerimaan orang bukan Islam terhadap uh, sistem pembangkang Islam. Jadi banyak lagi ruang untuk kita buat kajian dalam bidang uh, fiqh mu'amalat. The rules that mu'amalat sets are the rules that are of great concern to human beings. If there is no regulation, people will do everything to gain a lot of wealth. But we will use property following the passion, without thinking of the interest of others. Kalau tidak ada satu peraturan, kalau tidak ada regulation, uh, kalau tidak ada panduan daripada syariah, uh, manusia akan buat apa saja. Ya, tanpa peraturan, manusia akan membuat apa saja, manusia akan mengikut hawa nafsu uh, tanpa memikirkan kepentingan orang lain. More can also create a community that works together and help together for the common good and well-being. Ustaz Sharizan, uh, tambah lagi, Bagus, Ustaz Syafiq? sila sila, siapa nak tambah lagi? Ustaz Naim. Ada apa-apa lagi doktor? Masih lagi mengikut setia. mengantuk oh kalau tak tak ni. Kalau tak support saya mengantuk ah. Kan. Suara so, saya slow. Ini kira habis kuat dah ni. Kalau saya nak tanya boleh doktor? Oh boleh boleh sila tanya. <gul> <gul> Jadi saya mau tanya tentang riba. Ya, iya, iya. Sila, sila. Ha. Jadi kalau seseorang itu minjam wang dan uh, janjinya itu bayar lebih dari pinjamannya itu, itu dimaknakan riba, ya. Betul. Ah, ha. nah, so uh, pas itu jadi manusia itu timbul kiasan sendiri. Jadi uh, janjinya itu sebelum gimana ya. Jadi waktu mau minta pinjam itu dia janji. Nah nanti waktu uh, waktu dia bayar itu dia akan sedekah gitu, sedekah dengan uh, uang seratus contohnya kalau kalau minjam seribu gitu. Nah itu gimana Ustaz? Jadi eh gimana dokter? Jadi jadi riba enggak itu? Bagi Ustaz Syarizan dulu jawab. anal sajarizani. Sekejap, saya tertinggal yang belakang tadi soalan dia yang terakhir ulang, tadi. Ulang ulang soalan, ulang. Soalan yang terakhir <laughs> tadi. Saya dengar <laughs> yang awal yang yang lebih hal tu riba, okey. Soalan aa, dia ulang, ulang semula Be soalan. Ah, begini. Jadi, a semua kan pada tahu ya, pada tahu bahawa kalau pinjam bayar lebih itu jadi riba. Nah, lepas itu manusia jadi kias. Kias sendiri, enggak enggak. enggak nggak um, make market nas gitu. Jadi kiasnya waktu mau minta pinjam itu jadi janji. Nah, bukan janji tapi berbentuk lafaz. Nah, nanti kalau aku pinjam uang kamu 100 1000, uh, waktu bayar aku akan bayar eh aku akan sedekah kamu 100 gitu. Jadi itu bukan janji mau bayar lebih tapi berbentuk sedekah gitu. Nah, itu riba atau tidak? Ya Ustaz saya eh, nak jawab. Okey, faham, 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 faham. Uh, ya. Terima kasih. Okey. Soalan ni selalu ditanyakan dan uh, Ustaz Anwar orang yang paling arif sekali untuk jawab. Ustaz Anwar tak mai kan ni? Ustaz Anwar tak ada eh? Mana Ustaz Anwar? Ada tak? Ada, ada. Oh, Ustaz Anwar. <laughs> Ustaz Anwar duduk senyap macam hari ni? Tak apa. Ustaz Syarizan jawab dulu, lepas tu Ustaz Anwar pula jawab. Sila. Okey. Ah uh, pertama sekali riba dia ada banyak jenis. Okey. Kalau tak kalau dia sudut takrif memanglah apa-apa saja tambahan ke atas hutang ataupun penangguhan tempoh ke apa ke dikira sebagai riba itu dari sudut apa takriflah kan ada seduk makna tapi riba ni ada banyak jenis contoh ada riba dipanggil riba hutang kan riba dipanggil riba duyun ada dipanggil riba buyuk uh, apa eh buyuk uh, riba buyuk riba dalam jual beli ada lagi uh, so dia ada ada dua dua jenis so kebiasaan yang jenis tadi ni Oh, tak dengar. Hilang, saya cari dah hilang. Hilang dah rasanya ni. Ustaz Anwar pula sambung. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cari, cari button mute tu tak jumpa. Oh. Ha. <laughs> oh, uh, Dengar anu ane baru hilang tu. <laughs> tu dia. Uh, jadi persoalan tadi tu berkaitan dengan uh, dia akadnya pinjam. Akad pinjam ni tak ada masalah apa dari sudut syariah, dari sudut muamalat yang ada masalah apabila ada pertambahan. Jadi bila pertambahan itu sama ada dinamakan sebagai bunga ataupun faedah ataupun hibah ataupun hadiah ataupun sedekah ataupun namalah sebagai apa pun jika dia berkaitan dengan pinjaman itu maka itu akan dikira sebagai manfaat kepada pemberi pinjam. Jadi berdasarkan kepada uh, apa nama uh, hadis dan juga uh, berdasarkan kepada hadis ya hadis mengatakan bahawa kullu qardin uh, kullu qardin jar manfaatan atau nafaan fa huwa riba jadi setiap pinjaman yang ada manfaat kepada orang yang memberi pinjam uh, maka itu dikira sebagai riba ataupun riba qard dalam kes ni jadi uh, nama bagilah nama apa, -apa pun Cuma dalam kes ini dia disyaratkan pada awal perjanjian. Ha, itu yang ditambah lagi. Uh, disyaratkan pada awal perjanjian kalau dia simpan dalam hati. Ha, contoh eh. Ha, tadi yang yang persoalan tadi itu kalau dia simpan dalam hati maknanya dia tak bagi tahu kepada pemberi pinjam nanti aku akan bagi lebih seratus masa bayar. Jadi kalau dia simpan dalam hati dia maka itu tidak dikira sebagai syarat kepada akad pinjam tadi maka itu dibenarkan daripada sudut syariahlah. lah. Allahu ya. ah, Terima kasih Ustaz. Ah jadi dia ya, tambahan ya. sikit. Sila minta sila. Ustaz. Ah itu Ustaz Anwar sebut tu makna dia dia tidak disebut dia tidak disebut, tidak dia walaupun dia suka rela untuk nak lafazkan. Ya, ya. Walaupun Anwar, walaupun dia suka rela, maka itu menjadi syarat kepada akad jual akad okay, pinjaman tadi, maka dia telah pun menjadi riba. Okey. Dan konteks yang kedua pula Kalau orang yang bagi pinjam pula Kan Yang dia letakkan syarat tu Sama ada dia berlafaz Dia kata okay boleh saya bagi pinjam Tapi nanti awak pulangkan Awak pinjam seribu, 1000 Awak pulangkan RM1,100 Itu confirm dah riba Ya Kalau orang yang bagi pinjam dalam hati juga Masa dia nak terima bayar nanti Tiba-tiba dia pun, dia pun kata ah, Takkan RM1,000 cukup Bagi yang lebih sikit <laughs> ha, Jadi <laughs> uh, Kalau yeah, sampai yeah. masa kalau sampai masa bayar dia baru cakap macam tu uh, kalau diberi maka itu akan jadi riba juga sebabnya apa-apa uh, lebihan dia baik kepada lah kepada maksud kita itu lebihan tadi itu. ialah untuk menunjukkan ia kepada riba jadi apa yang uh, tidak diberitahu maknanya daripada sudut contoh eh saya bagi saya bagi senario ada tiga senario semua sekali yang pertama senario pemberi hutang pemberi pinjam itu menyebut pada awal dia sebut awal A bagi pinjam kepada B RM1000. Dia A syaratkan kepada B nanti bayar bayar RM1100. Jadi itu ialah riba. Yang kedua, A bagi pinjam kepada B. B yang cakap kepada A nanti bila bayar aku akan bayar RM1100. Itu juga riba. Dia ada lagi situasi yang ketiga. Kalau kata contohnya A dan B tidak sebut seorang pun tak sebut tetapi pada pada apa nama uh, pada pemahaman uruf sesuatu kom, komiti komuniti tu kalau kata pinjam dekat A saja mesti dapat 5%. Mesti bagi 5% contoh. Hmm. Ha jadi itu pun dikira sebagai riba. Jadi sebab itulah syarat-syarat uh, ini jika tidak di uh, maknanya al-maruf. Ha jadi dia akan balik kepada ni al-maruf aurfan uh, kal masyrut syartan. Ha, dia balik kepada situ. Jadi bila maruf bahawa pinjam daripada ketua kampung ha, selalunya dulu kan pinjam ketua kampung paling paling apa uh. paling banyak duit kan. Uh. Ketua kampung pinjam ketua kampung uh, mesti kena bayar uh, 10%. Ha, uh, pinjam seribu, bayar seribu uh, seratus. Jadi tak boleh tak bayar seribu seratus tadi. Dia memang janji. Jadi adat jadi hukum dia dah ha, ha jadi situ. Jadi itu pun dikira sebagai riba. Wallahu alam ada tiga senario tadilah. Jadi kesimpulan kepada soalan tadi kalau orang tu suka rela nak bagi jangan sebutkan ketika majlis akad tu. Betul. Ha, jangan oh. sebutkan nanti suka rela tak nak bayar nanti sebagai tanda terima kasih. Dah bang itu sempena 1000 ni saya saya bagi ah sibu kata tanda-tanda ha, ha. terima kasih saya. Ha, itu dibenarkan tak ada masalah. Ya. Alhamdulillah. Clear siapa yang tanya tadi so yang tanya Ayah. tadi. Siapa? Somala. Ah. Ha? Nama apa? Anissa. Anisa. Anisa. Doktor kalau macam yang Ustaz Syahrizan kata tadi itu, kalau yang beri hutang itu um, um gimana? Um eh uh, memang bayarnya cuma 1000 mana 100 lagi itu juga riba ya Itu juga riba Okey, makasih Lagi Sanan ceritanya ha. Sanan ceritanya kalau yang beri hutang dia minta itu confirm riba. Confirm, oh. tapi uh, orang yang menerima hutang dia nak bayar lebih itu belum tentu riba lagi. Kena tengok Betul. sama ada dia declare ketika mula-mula perbincangan ataupun dia tak declare tapi masa time ketika pembayaran baru dia nak bagi lebih uh, mana tertakluk dekat situ ya dan dalam dalam istilah kullu qardhin naf'an tadi tu naf'an hmm. ini boleh jadi macam-macam bentuk bukannya RM100 saja uh, oh. jadi boleh jadi macam-macam bentuk contoh uh, nasi ayam belanja nasi ayam uh, hmm. kan uh, jadi belanja nasi ayam pun dikira sebagai riba pun tak boleh. Oh, okay. uh, jadi kalau contohnya saya bagi pinjam seribu. Uh, kan tapi syarat kau belanja aku nasi ayam. Uh, kan. Ha uh, so oh. itu pun dikira sebagai riba. Oh. Sebab itulah banyak kisah-kisah dalam contohnya ada kisah Imam Hanafi apabila Imam Hanafi ialah seorang peniaga. Jadi dia ada orang banyak pinjam daripada dia dan dia juga meminjam daripada orang. Uh, jadi apabila satu hari tu uh, cuaca sangat panas dia lalu depan rumah seseorang orang itu orang yang uh, meminjam duit dia jadi dia nak lalu dia nak berteduh di bawah pokok depan rumah orang yang meminjam duit dia bukannya kalau kita ke misillah kita ketuk pintu assalamualaikum uh, uh, ada air sirap ke tidak minta air kan tapi imam hanafi uh, dia bukan sahaja dia mengelakkan dirinya daripada berteduh. Ah berteduh tu pun dikira sebagai pada pandangan Imam Hanafi dikira sebagai menumpang manfaat daripada uh, apa nama uh, orang yang meminjam tadilah. Ya ya. Uh, jadi itu sampai ke situlah tahapnya. Jadi kita ni lebih lebih perlulah berhati-hati dengan manfaat-manfaat tadi kadang-kadang sebab kawan-kawan kan. Kawan-kawan ni kita selalunya berlebih kurang dan sebagainya jadi ya. kita tak perasan kadang-kadang kita telah pun komit ataupun uh, apa telah telah uh, buat riba itulah. Ya Allah ya. Allah. Misal kita melawak dengan kawan kan, ha, kan. Pinjam pinjam 100 dia tak boleh ah ha? ha, tapi hmm. syarat hang belanja aku ha, nasi ha. ayam. Hmm. Ha, contoh kan belanja kopi sewalah. Ya. Ha sebab okay. kalau kita kalau kita detailkan uh, orang yang meminjam ini dia ada sam dia ada muruah yang lain yang perlu kita jaga hmm. orang yang meminjam ini ya uh. jadi uh, dia ada apa nama apa kehormatan lah kehormatan dia kan yeah. jadi orang yang meminjam contohnya uh, kalau kata orang uh, orang yang bagi pinjam itu datang ke rumah dia of course lah dia akan rasa untuk layan sehabis habis hmm. disebabkan oleh hutang tadi Ya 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 ya. Ah ya. kan tak, dia. Tak. Ada apa-apa pun dia bagilah ha, kan. Betul. <laughs> dia bagi kita hutang kan. Ah ya ya. Betul. Jadi kalau boleh kita kena berhati-hati. mengelakkan sampai tahap itu sekailah. Betul. Mengelakkan daripada mengambil apa-apa manfaat daripada orang yang kita beri hutang. Ya, bagus soalan tu. Terima kasih Di atas jawapan tu alhamdulillah. Ya, ada soalan lain lagi sebelum kita sambung? Assalamualaikum Doktor. Sila sila. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nak tanya nak tanya lebih sikit pasal yang tadi tu. Kalau ya, yang tu siapa tahu nama dia? Si si Sebut nama. Sida. Sida Datuk. Oh, Sida ya ya. Apa tu kalau macam tadi tu hutang-hutang biasa kan? Tapi kalau contoh contoh saya nak berniaga. Lepas tu saya saya berhutanglah, tak cukup modal kan. Saya berhutang dengan mak saya 10000 Contoh Kan? Lepas hmm. tu uh, cadangnya nak bayar dalam masa setahun Lepas hmm. tu kalau kata uh, Saya niatkan Kalau ada untung dalam perniagaan ni Saya nak bagi lebih lagi dalam RM10,000 tu tambah dengan 5% Itu dikira riba ke uh, dividen ke macam mana uh, Kita balik pada asas tadi uh, Iaitu kalau tidak disebut tak ada masalah uh, Jangan disebut Kerana bila disebut dia menjadi syarat kepada Pinjaman tadi Bila dicerak pada pinjaman Maka dia akan membawa Kepada riba lah Jadi kalau tidak disebut hanya niat Kan tak ada siapa yang tahu Maka itu tak ada masalah Kita Dia boleh berubah pada masa Selepas tahun tu Untungnya sikit, tak jadi bagi lah Kak kan Contoh Tapi dengan Mak ini kadang-kadang kita berlebih kurang juga dah kan mak kan. Yeah, <laughs> kan yeah, yeah. kalau mak yeah. mak ni maknanya uh, mungkin kalau Syidah uh, dia tak bayar pun tak apa kalau mak ni kan 10000 <laughs> kan je, contoh. Jadi <laughs> jadinya uh, gitulah uh, maknanya selagi mana tidak disebutkan maka tak ada masalah apalah. Ya. Yeah. Tapi Ustaz Anwar, biasanya kita orang nak nak berniaga khususnya bila dia nak dia nak minta modal ke pemodal dia mesti akan janjikan keuntungan. Ya. Yeah. Supaya pemodal tu willing lah untuk nak bagi dia pinjam. Betul. Ha, jadi ketika akad tu lah kita akan adjust supaya uh, lebihan persen yang kita nak bagi tu itu dah dah kira akad lain lah dah bukan akad akad pinjam lah tu dah masuk pelaburan dah tu. Ah ha, jadi kalau itu betul lah kita ada uh, akad kontrak-kontrak untuk pelaburan. Betul. Uh, jadi Betul. sama ada dalam bentuk wakalah sama ada dalam bentuk mudarabah musyarakah dan sebagainya lah. Hmm. Uh, so dalam dalam syarak ni dia ada kontrak untuk mencapai tujuan itu. Uh, dan pinjaman bukan tujuan dia itu itu. Uh, oh. Jadi da, da, dalam dalam kelas ini nanti sebab itulah kita akan belajar fiq muamalat ni. Kita akan fokus kepada akad-akad yang berkaitan dengan Uh, jual beli akad-akad yang berkaitan dengan uh, perkongsian uh, kemudian berkaitan ijarah dan akad-akad lain sebagai menggantikan konsep uh, hutang ni. Jadi itulah bagus soalan tu. Soalan tu dan jawapan tu membawa kita kepada kenapa kita nak uh, belajar fikmu amalat ini. Jadi kita akan belajar banyaklah akad-akad dan kontrak-kontrak yang kita boleh gunakan untuk mengelakkan riba. Bukan itu saja akad yang kita gunakan ini macam kita sebut tadi bukan saja untuk mengelakkan riba, bukan saja untuk mengelakkan apa ni penipuan dan sebagainya tapi yang lebih penting sekali akad-akad ni semua akan dapat memajukan ummah itu sendiri dari sudut ekonomi secara umum. Jadi kedudukan umat Islam akan berada pada tahap yang kukuh dari segi ekonomi. Jadi kita akan jadi umat yang yang kuat. Dan Dr. Yusof. Sila sila. Oh, minta maaf. Sila sila. Uh, ah, Dr. Yusof tengah cerita pasal basic principle ni kan. Tentu ya, tetap ya. Tetap kat nombor dua tu kan. Ya, ya. Maknanya kena ada mutual concern, consent ataupun mutual understanding lah. Kita ya, bersetuju ya. antara kita Mana Mana siapa-siapa antara kita Jual beli tu ada persetujuan Ataupun apa, -apa ya. saja Muhammad nak tu Ada persetujuan Cuma kadang-kadang ada orang salah faham Maksud Illa antakuna tijaratan antara diminkum tu Ya kan? ya Maknanya redha tu Jadi memang redha Saya okey Macam dalam soalan-soalan tadi lah Dia redha aje tak apa Saya boleh bagi lebih Tapi ya, benda ya. tu riba sebenarnya Ya ya, ya Kan ya. jadi ada orang dia macam Dia, dia salah guna ayat redha Asalkan Dua-dua pihak redha okeylah. lah cuma yang tu yang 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 ada dia punya law-law yang lain pula lah. Yeah. Bagus soalan-soalan tu sebenarnya advance. kita baru je nak cerita tentang apa ni asas-asas kan. Makna kita lah ni baru duk tang uh, alastar nak pi Ipoh Lepas tanya, lepas dah sampai tak Ipoh dah tu. Kita baru nak pangkat awal. Tapi bagus soalan-soalan tu. Uh, Ustaz Musaqi macam nak tambah saja Macam duk fikir nak tambah dah. Jadi insyaAllah uh, uh, Bila kita Apa Pada masa-masa minggu-minggu ke depan ni, Dalam lecture yang akan datang ni, Kita akan memperincikan lagi Akad-akad yang kita boleh gunakan uh, Dalam uh, Dalam muamalat Dan khususnya dalam uh, muamalat secara umumnya dan juga dalam uh, uh, kewangan Islam secara khususnya. Okey, ada soalan lain sebelum kita sambung ni? Eh? Kita baru nak apa orang kata baru doa dia lah stuck ni Ustaz nah? tapi lepas tu no, sampai jauh dah tu, no. sampai Ipoh mana? Tapi <laughs> baguslah tu. No. Advance, advance. Advance. Ya. Ah. Uh, sila sila. Salam. Saya Alam. nak tanya nak sebab dia pakar. Oh, uh, <laughs> tanya doktor dah. Tadi tadi kata buat riba kan. Saya yeah. nak tanya dari segi macam contoh kita terimah kita terima contoh kita imah kita ada 5 gram Tapi imah tu bentuk tak elok Kita pergi kedai, kita terima Dapat 2 gram tapi imah tu elok adakah dia diklasifikasikan sebagai remove okey waktu tu kita tengok hadis nanti tu nanti tu az-zahabu biz-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati insyaallah uh, cumanya untuk ringkas dia dia banyak faktor juga pertama kalau bab uh, tukar emas dengan emas ni dia ada rule dia jadi bila ada rule dia maka uh, apa nama uh, rule dia sama mithil sama jeans kan uh, kalau kita tengok hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam an Ubadah bin oh, Samit radhiyallahu anhu az-zahabu bil zahabi wal fiddatu bil fiddati wal burru bil burri wa sya'iru bis wa sya'iri wat tamru bit wa tamri wal milhu bil milhi mathalan bi mathalin yadan bi yadin fa idha akhtalafat hadhihi al-asnafa bi-kaifa syitum idza kana yadan bi-yadin jadi misil dengan jeans benda benda yang kita nak tukar itu pun kena kena berpadanan dengan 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 apa nama dengan jenisnya jadi dalam bab emas ni kita nak tengok tukar emas tu jenis dia sama ke tidak jadi ada ulama membahaskan bahawa dia emas ni dia kena bezakan satu juga eh dia jangan sekarang ini perbahasan emas ni dah, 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 ada dua. Satu barang emas yang memang bukan untuk perhiasan dan satu lagi emas yang perhiasan. Hulwi ni hulwi huliah ni maknanya perhiasan ni barang yang perhiasan ulama ada membahaskan bahawa perhiasan boleh dikira sebagai barang dagangan biasa sebab dia ialah barang-barang. okey dia bukan emas lagi dah. Tapi ada ulama yang mengatakan bahawa sekiranya ada emas maka akan dikira sebagai emas. Jadi jadi perbincangan itu ada ada khilaf sikitlah. Jadi berbalik kepada emas yang ada tadi bentuk elok bentuk tak elok bentuk itu ialah disebabkan oleh upah. Upah tu itu designlah upah design. Hmm. Jadi kalau kata kita tengok uh, upah design itu akan ditolak daripada nilai emas. Jadi hmm. uh, jadi itu pun akan jadi faktor kepada boleh ketidak untuk tukar tadi tu kan. Jadi trade in itu trade in yang akan menyebabkan jika dia tidak berlaku secara uh, sama berat dan sama jenis maka itu yang akan mengundang kepada riba al-buyuk sama ada fadl apa sama ada fadl ataupun ribat nasiah lah ha, so kita, jual beli emas ni amat-amat berhati-hati cuma kalau aku boleh sharekan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu Allah kalau Allah kita Allah tengok Allah. dalam uh, dalam internet pun kalau kita tulis hadis tamar khaibar okay, kalau kita tulis hadis tamar khaibar maka itu tamar itu diberikan contoh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Cara macam mana nak buat ialah iaitu kita ambil emas tadi kita jual dulu emas tadi. Bila jual emas tadi dapat harga semasa. Jadi bila dapat duit harga semasa maka kita beli emas lain pula. Ha jadi itulah kaedah yang diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kita nak lari dari nak bukan nak lari sebagai makharij. Ha makharij ini jalan keluar kepada permasalahan kita daripada tukar terus maka kita buat satu-satu. Ha, jadi itu yang diajarkan oleh uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Oh tu tu jalan selamatlah kalau kita ragu-ragu yeah. yang tu jalan uh, jalan selamatlah. Senang ceritanya Ustaz Anwar. Yeah. Uh, saya saya nak nak cuba buat uh, apa rumusannya yang saya faham. Ya. Yeah. Uh, sebab bila isu mas ni dia mesti benda yang sama kan? Nanti takut yeah. takut dia terlibat dengan riba al-fadli itulah. Hmm. Apa maknanya kalau contoh 10 gram 916 hmm. nak tukar dengan 12 gram 750 contoh. Hmm. Kan? Maknanya kualiti berbeza. Hmm. Kalau 916 yang yang grade bagus 10 gram yang grade tak bagus 750 jadi 12 gram trade in. So benda hmm. ni boleh jadi riba lah sebab perbezaan kualiti uh, dan perbezaan pada dunia nilai tu. Ya. Yeah. Jadi Ay itu pun ada ulama berpandangan bahawa perbezaan uh, nilaian kualiti emas tu pun uh, uh, apa nama ada ada ulama yang membenarkan juga tau disebabkan oleh berbezanya uh, kualiti Nilai. tadi tu mm. kualiti 916 oh, kualiti. dengan mm. uh, emas emas apa emas yang kelantan apa orang panggil apa emas apa yang 750 ni dia jenis emas dia tu kan emas perak mahu hang lupa ha oh, yang tu jadi itu pun ada ulama membezakan namun ada majoritinya hmm. menggunakan pandangan selagi mana dia jenis yang sama emas maka akan dikira sebagai emaslah. Allahuakbar. Baik, terima kasih. Alhamdulillah. Uh, kita dah sampai ke lepas Udah Ipoh tu. <laughs> nah. uh, Ni kena, p... kena patah balik kena nomor pat... dua, eh kena patah balik nak ambil nombor 2 eh. Okey, kita baru dok baru tajuk kita prinsip asas dalam muamalat. Uh, prinsip asas yang kita nak guna dalam muamalat. Prinsip pertama permissibility as a general rule. Al-aslu fil asya ibahah. Maksudnya uh, secara umumnya prinsip dalam muamalat ni ialah semua al-aslu fil asya asal pada sesuatu itu adalah harus. Asal pada sesuatu itu adalah harus. Jadi harus nak buat apa saja kecuali ada bukti yang uh, mengatakan dia sebaliknya. Jadi mengikut prinsip ini al-aslu fil asya ibahah maksudnya semua transaksi adalah dibenarkan dalam Islam. Until they are prohibited. Sehinggalah ada bukti yang mengatakan dia diharamkan. Then it becomes invalid. Then dia jadi uh, tidak sah ataupun haram. Nabi SAW menyebut, Muslims have to abide by their conditions except those that make the unlawful lawful or the lawful unlawful itu uh, prinsip yang pertama. Dia berbeza dengan prinsip dalam ibadah. Nah, prinsip dalam ibadah macam mana? Dalam muamalat al-aslu fil asya ibahah. Dalam ibadah ada prinsip lain kan? Dia dia berlawananlah. Ha. Uh. Uh, apa nama kalimah dia apa? Al-aslu fil asya. Uh, tahrim tak tahrim. boleh hmm ya yeah. perlawanan dia berlawanan. dalam dalam muamalat ni uh, semua adalah harus pada asalnya kecuali ada yang bukti yang mengatakan dia haram maka kalau ada bukti begitu maka uh, transaksi dalam muamalat itu dia uh, di adalah batal ataupun haram yang kedua, conclusion of contract by mutual consent. Consent is the most crucial requirement to ensure that the contract are made lawful. Dalam akad atau dalam kontrak, kedua-dua pihak mesti bersetuju. Both parties. Bersetuju dalam apa? Bersetuju dalam akad itu. Both parties must accept, must agree to accept and sign the contract. Kedua-dua parti, contohnya pembeli dan penjual mesti bersetuju untuk menerima dan menandatangani sesuatu kontrak. Contracts must be free from elements of coercion, fraud, misrepresentation, misrepresentation or any unlawful means. Jadi kontrak itu mesti bebas daripada unsur-unsur yang haram. Ya, seperti paksaan, penipuan, <coughs> A miss <coughs> a misrepresentation. <coughs> ja. Okey, sama insya-Allah. Jadi uh, dalam akad mesti kedua-dua pihak itu bersetuju dan menat menandatangani akad itu. Firman Allah dalam surah An-Nisa A'udzu billahi rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu ta amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan antaradim minkum. ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما Wahai orang yang beriman, jangan kamu makan hata-hata kamu dan antara kamu dengan secara batil. Illa antakuna tijaratan antara dimminkum. Melainkan bahawa adanya tijarah, jual beli ataupun bisnes antaradim minkum yang mana kedua-dua pihak itu redha meredai wala taqtulu anfusakum dan jangan kamu membunuh diri-diri kamu innallaha kana bikum rahima sesungguhnya Allah itu adalah bagi kamu penyayang jadi menunjukkan di sini bahawa kedua-dua pihak dalam akad itu mestilah uh, راض minkum kedua-dua pihak tu mesti uh, redha, mesti uh, bersetuju dalam tijarah dalam tijarah bukan dalam hutang uh, beli uh, dalam hutang uh, tijar dalam hal tijarah maksudnya kita akan belajar dalam dalam uh, fik muamalat ni uh, berkaitan dengan tijarah ni akan melibatkan akad-akad. Ya, dan kedua-dua pihak mestilah uh, bersetuju konsen uh, dalam erti kata tidak ada satu pihak yang memaksa satu pihak yang lain. Tidak ada satu pihak yang uh, menipu satu pihak yang lain. Uh, prinsip yang ketiga kena laju ni lah. No baru lepas tentang mana ni conformity of contract with al maqasid as syariah jadi ini prinsip dalam, ketiga dalam fiqhu muamalat ni mesti uh, mematuhi contract atau akad yang ditandatangani itu mestilah uh, in line mestilah kita kata selaras dengan maqasid syariah ada lima maqasid syariah yang kita dah uh, belajar hifzuddin hifzun nafs hifzun nasli hifzul akal, uh, hifzul mal kelima lima daruriyatul khams yang keempat prinsip yang keempat the principle of the wide circulation of wealth dalam prinsip keempat ini uh, menyatakan bahawa Islam Uh, menggalakkan supaya harta benda itu berlegar berkisar secara meluas tanpa tertumpu kepada golongan-golongan tertentu contohnya golongan kaya sahaja. Jadi prinsipnya ialah harta itu mesti di uh, disebarkan uh, secara meluas dan tidak boleh tertumpu kepada golongan kecil tertentu sahaja. Sebab tu ada konsep misalnya zakat, ada konsep uh, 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 wakaf yang menggalakkan uh, orang kaya uh, mengagihkan harta. Kalau zakat tu wajiblah mesti bayar zakat dan zakat itu diagihkan kepada asnaf supaya untuk menggunakan prinsip ini prinsip agihan harta secara meluas begitu juga wakaf di mana wakaf adalah sumbangan oleh pihak-pihak yang mempunyai lebihan kepada pihak yang kekurangan tapi bukanlah suatu kewajipan Uh, yang kelima, ada principle of transparency in commercial dealings. Uh, prinsip ketelusan dalam uh, urusan uh, perniagaan. Dan prinsip yang keenam, justice and fair dealings, al-adlu. Prinsip keadilan uh, dalam urus niaga. Okey, habis kita ada enam prinsip asas dalam muamalat. Kau jaga masuk exam. Okey, enam prinsip asas dalam muamalat kita sampai ipuh dah. tajuk kita seterusnya ialah general prohibitions in muamalat contract. Larangan-larangan dalam akad muamalat. Pertama prohibition of riba. Riba means excess, increase or addition which correctly interpreted according to Sharia ah terminol terminology implies any extra compensation without due consideration. Consideration does not include the time value of money. This definition of riba is derived from the Quran and all Islamic scholars have come to a consensus. Allah mention in the Quran A'udzubillahi minasyaitonir rajim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin Wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dan tinggalkan apa yang selebihnya pada riba jika kamu orang yang beriman Tak payah huraian no, tadi sa'na no, hurai halu hirah sampai lumatlah saya baca. <laughs> The jurist classify riba into two classification. Ada dua jenis riba. Riba al buyuk, riba jual beli, riba ad-duyun, riba dalam uh, hutang. Pertama riba al buyuk. Riba al buyuk, riba jual beli refers to an unjustified increment in borrowing or lending money whether in kind or cash above the principal amount as um, the condition agreed between parties ada dua jenis riba al buyuk pertama riba an-nasi'ah salah hijau. bang riba an-nasi'ah kemudian riba al fat riba an-nasi'ah -an dan riba al fadl riba anasi'ah interest based lending that results from the exchange not being immediate as previously acceptable practice is similar to conventional lending today where the borrower pays the lender more than the original amount lent to reflect the delay in payment jadi riba anasi'ah ni sama macam diamalkan dalam uh, hutang konvensional lah. Maksudnya uh, jumlah yang dibayar uh, balik melebihi pokok yang diberi pinjam. Contoh diberi pinjam seribu kan. Uh, kemudian kena bayar balik lebih daripada seribu. Uh, contoh seribu seratus. Jadi yang lebih itu adalah riba uh, an-nasiyah. Ya, ya. Ini ni dia riba yang mengibatkan pertukaran barang. Ah dia, ni, bukan, no? ah dia bukan yang ni, dia bukan yang uh, yang kalau kata riba buyuk dia ada dua, nasiah dengan fadal. Yang ni saya silap ni. Ya ya. Yang yang atas ni. Atas tu saya rasa macam silap. Ni riba eh, ni berkaitan dengan Betul dah tu yang mana yang ni jenis sifat increment borrowing ah yang tu salah yang ni Itu salah yang ni definisi. yang ni riba definisi tu riba aduun yang ni silap copy yeah. Ya. paste ya yeah, ya yeah. okey silap copy paste uh, riba al buyuk ni dia berkaitan dengan uh, dengan riba jual beli al buyuk jual beli kan ya. ada dua jenis riba an nasiah dengan riba al fat yang ni betul tak tu? Ta? Ni pun silap ni lah. Ya, ya. Itu pun tak apa nak, apa nama? Ni macam riba adu dia ni. Oh. Hmm. Oh. Nanti saya nak kena back key ni. Uh, Ustaz cerita sikit riba nasiah ni macam mana? Riba tadi tu kita tengok dia ada dua Uh, bahagian utama Yang satu Aduyun ad Satu lagi al-buyuk yeah, Jadi yeah. Dia daripada riba Pecah dua Jadi riba duyun Riba buyuk Dan ni kita fokus dekat Sebab dia definisi Dia berbeza dua-dua ni Jadi sebab tu kita fokus Dan ni kita fokus dekat Riba duyun dululah Sebab senang nak cerita kan Sebab riba buyuk ni Dia kait dengan hadis yang saya baca tadi Jadi yang la ni Kita tengok kepada riba aduyun ad Riba aduyun duyun ini uh, lain pula dah nota dia noh tak apalah kita kita bagi pada kita uh, Secara so, riba aduyun uh, riba aduyun dekat mana oh dekat ah, ha, tu ni. dia tu dia ah, ha, tu dia ah, oh. uh, slide bawah tu ada ya betul okey Hanya ni bawah betul ya yang tu betul Uh. Yeah. Yang atas pun saya rasa betul Apa yang Kat mana salah dia Oh saya dia pun punya, confirm. Dia punya ha. ni Cuba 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 Dr. Andu Andu sikit Andu, andu. Na, na, Nasiah dia ada kaitan dengan Delay Delay repayment ya yeah. kalau kalau fadal dia exchange apa dia lebihan tu Dr. lebihan dia next naik naik kat atas tu dia undo undo saja nanti dia akan hilang dia akan mai balik benda tu mai balik yeah. ya tengah-tengah hari ni saya pun tak fikir eh macam tak apa. mana tak uh mana -huh. Tak ada tu mana ah uh, lagi satu lagi satu yang undo tadi atas tu lagi sekali oh atas atas yang merah tu yang kiri-kiri kiri lagi ha ni ni sekali ah balik ah tadi betul ke dak ni? ha sebabnya uh, sebab yang ni memang uh, kalau nombor satu ni memang tak betul lah sebab unjustified increment in borrowing or lending ha yang ni rebot dia memang salah Itu duyun ha ah, okey itu duyun memang tak betul lah jadi ni. yang bawah tu a tu interest based lending that result from exchange of not being immediate ah uh, yang ini uh, okey sebab dia ada istilah interest based lending ha, Dia tak ada istilah based lending tu Tapi dia resulted from exchange not being immediate tu betul Ah eh? oh, betul betul betul. Ha dia tak ada interest based lending. So, hmm. Sebab dalam riba al, al maka dia pertukaran dua barang. Al mubadalah tumal bimal ala wajhin maksus bitaradhi tamlik wa tamalluk. Itu Iaitu apa dia? Tukar dua jenis barang dengan tujuan tertentu Untuk memberi milikkan kepada orang lain, kepada barang tadi Dan juga mengambil milik barang tadi Jadi itu yang dikatakan jual beli ataupun uh, tukar barang ni kan Butter, butter ni kan Jadi dalam kes ni, uh, dia tukar tu Dia tengok satu benda ialah barang tadi Kalau kita refer kepada barang, dia akan merujuk kepada riba fadal kalau dia rujuk uh, kalau dia refer kepada masa pertukaran barang dia akan refer kepada riba nasiah. Oh. Uh, itu dia punya formula mudah untuk kita yeah, faham. Yeah, yeah, yeah. Uh, jadi riba yang berkaitan dengan masa dia akan jadi nasiah, riba yang berkaitan dengan barang, jenis barang, barang ni tak betul lah apa semua itu ialah riba fadal. Uh, jadi dalam kes ni syarat untuk ribat nasiah ini untuk tidak berlaku ialah dia kena spot basis. Hmm. Ha, jadi bila ada delay salah satu maka ataupun uh, apa nama taakhir badan lain maknanya tukar tu dua-dua delay. Dua-dua <laughs> lambat lagi. Ha, jadi itu pun boleh menyebabkan ribat nasiah. Ya, yeah, yeah. ha, jadi itu ialah ribat nasiah lah dari segi bahas, dari segi istilah apa nama uh, itu mungkin kita boleh rujuk kepada nantilah kan istilah Ya, definisi tu tapi uh, nak mudah fahamnya riba nasiah ni berkaitan dengan masa tadi. Dia syarat untuk tidak jadi riba kena spot basis. Kalau kata dalam bahasa Melayu dia panggil lani. Oh. Ha lani. <laughs> kan dia jadi lani. Jadi lani yeah. tu maknanya tak boleh delay Salah satu tak boleh delay dua-dua pun tak boleh delay ha, jadi jadi bila delay saja riba nasiah. Pastu ada persoalan macam mana nak betulkan balik Hmm. Kalau dah jadi kan saya dah buat dari tu jadi dah macam mana nak buat nah, tu soalan soalan famous yang selalu oh. orang tanya macam mana nak buat jadi kalau dalam syarak namanya sebagai iqalah satu kontrak satu uh, bab pada menyatakan untuk bagaimana nak terminate ha jadi dia kena terminate barulah dia akan kembali kepada back to square one maknanya dalam posisi asal ha, dia kena balik dalam posisi asal baru kita teruskan daripada situlah Ha, itu dia. Itu nasihat ah dan fadal. Harap faham. Itu memang selalu apa nama yeah. cerita lagu tu je lah. Alhamdulillah. Ha, nota ni nanti saya akan baiki. Saya silap copy paste pada nota ni. Okay, terima kasih. Betul. Okay. Ustaz Syarizan nak tambah hot. Oh, oh, Ustaz Syarizan nak... Ustaz Syarizan nak bagi... apa ni? Nak bagi kesimpulan ke? Tak ada maknanya. Saya... Yang saya nampak yang dekat ni Dekat dia punya Dia punya apa Makna Makna riba al-buyuk tu kan yeah. Ya Kan dekat situ yang nak di repairnya Yang dekat bawah perincian ni Saya rasa okey dah kot Okey Tak apa nanti saya check lah Saya Saya telang kabut tadi Copy paste copy paste <laughs> Nak buat Nak buat slide ni Lepas tu masa baca tu asal, Ish, Saya silap copy paste kat mana ni Baik-baik Tadi ada apa nama Err uh silah ya, saya ni pun silah silah nak tak, tak, tak ada bayang ya ustaz Anwar explain tu boleh-boleh bagi boleh contoh oh, kena ulang balik ni ustaz Anwar ni, tengah hari ni kan mengantuk <laughs> kena <laughs> sila, tak ada tak ada basic kan tak tak ada bayar bagi contoh sikit tak ada ah. macam macam contoh telah macam contohnya kita balik kalau kata bad reboot boyok ini dia akan balik kepada hadis nabi tadi Al-Zahabu bil-Zahabi wal-Fiddatu bil-Fiddati wal-Burru bil-Burri wa Syairu wa Syairi wa Tamru bil-Tamri wa Milhu bil-Milhi. Enam barang ini namanya sebagai barang ribawi. Ustaz, Ustaz terjemah, terjemah. Uh, Ustaz, Ustaz, uh, jadi uh, ada enam barang, enam barang ini namanya barang ribawi. Uh, dia bukanlah barang riba, tak. Tapi dia ribawi disebabkan oleh dia amat terdedah dengan pertukaran tadi. Uh, jadi bila pertukaran. Um, uh, Sebenarnya dia akan sedap ada satu metrik tu kan. Metrik tu cantik kalau oh, ada boleh. Oh, betul lah. Boleh. Kan? Ha saya jadi tak apa. Nak, nak cari dandan ni tak tak jumpa lah Ha, ha <laughs> Kalau kata uh, a lah Cuba cari dia ada hey, bagi ada, saya bagi contoh kampung sikit boleh tak? Kampung oh, eh, uh, kalau riba al-buyu, kalau yang nasi'ah punya contoh dia beli mah harga seribu hmm. tapi bayar bulan depan. Ah. ah. itu dikira nasi ah. Nasi ah. ah sebab bulan depan harga emas dah berubah. Ya. Yeah. Ah. Faham tak siapa yang bertanya tadi? Jadi ikut contoh tadi lah. Maknanya ada enam uh -huh. perkara tadi. Enam tadi. Maka dia ada dua yang berkaitan dengan emas dan perak. Yang empat barang lagi. Dia namanya sebagai staple food lah. Makanan ruji. Maknanya dia uh, gandum, bali, uh, gandum, bali, tamar dan juga garam. Ha, jadi itu uh, perbezaan yang disebutkan tadilah. Jadi contoh yang diberikan tadi ialah bagaimana riba nasiah berlaku dalam emas. Dia nak tukar emas dengan dia nak beli emas. Dia nak beli emas. Jadi emas dan duit. Uh, duit ini pun dikiaskan kepada emas kerana eh uh, disandarkan matawang-matawang kita ni dia perbahasan panjang sikitlah kan Dr Isop kan cerita yeah, yeah, pasal yeah. bagaimana fiat money diwujudkan disandarkan Ooh. kepada uh, apa nama nilai emas kemudian based on reserve sekarang ni pun reserve dah mula orang bertukar balik kepada emas dan dan uh, apa nama Malaysia juga ada reserve-reserve tertentulah sebab tu dok bahas bila-bila bila berkaitan dengan bajet Malaysia dia akan bahas pasal reserve. Reserve negara tu banyak mana tinggal kan berapa 300 bilion dan sebagainya. Jadi itu dibahaskan. Jadi dalam bab ni duit kita akan menggunakan hukum yang sama dengan emas. Duit. Jadi bila nak tukar duit dengan emas, maka dia perlu spot basis. Hmm. Kalau dia tak spot, maknanya dia tangguh macam Ustaz Syarizan bagi tahu contoh tadi, dia bayar bulan depan. Jadi bila duit tu bayar bulan depan, emas dah ambil dulu, maka itu dikira sebagai riba nasi'ah. Ha, itu dikira riba nasi'ah. Jadi kalau kata contoh duit dengan emas, eh, emas dengan emas, dia nak tukar, itu pun contohnya oh, emas saya duduk dekat dekat kampung ah. Ha jadi dia pun nak ambil emas dia tapi saya dah ambil dah emas yang daripada kawan seorang lagi. Ha jadi itu pun dikira sebagai riba nasi'ah. Ah ha, itu contoh ribat nasiah. Kalau ribat fadl tukar emas dia pasal pasal jisim barang tadi tu. Jadi emas dengan emas perlu sama timbangan. Jadi bila emas dan emas sama timbangan, jadi mengikut uh, pandangan tadi kita ambil contoh 916 lah. Contohnya mok kita ada 916 tapi design dia zaman dulu ah ha, zaman dulu punya design dia tak menarik kan jadi sekarang ni dah ada gemerlapan dengan apa nama tu uh, apa nama warna putih dia calik-calik sebagainya apa namanya tu uh, ketupat apa nama uh, a emaslah Ma ha? bakak ba kan pulut dak pulut dak emas oh pulut dak dah memang dah lain macam jadi dia nak tukarkan benda ni mak dia punya 10 gram yang ini punya uh, 5 gram sebab uh, design terkini. Uh, maka dia nak tukar. Mak dia pun setuju. Tak ada masalah mak kan. Jadi dia pun tukar. Jadi tukar itu menyebabkan riba fadal. Sebab satu barangnya tak sama. Walaupun dia tukar spot basis. Kalau dia tak tukar spot basis, dia akan jadi dua riba kat situ. Riba fadal pun jadi. Riba nasi'ah pun jadi. Uh, itu contoh dia. Wallahu'alam. Uh, boleh tak kalau saya nak confirmkan satu benda ya boleh, yang pasal mas tadi tu yang kata tukar lain kualiti tu dia sebenarnya benda ni berlaku terhadap barang makanan juga contoh macam uh, kurma contoh kita beli kurma grade A dengan kurma hmm. grade B lepas tu kita tukar yang itu pun sebenarnya dah jatuh pada bawah riba sama macam beras beras basmati dengan beras cap biasa tu pun kalau kita tukar dia sebenarnya mungkin kita anggap benda ni macam biasa tapi bila kita tengok dia terselitnya unsur riba dalam benda tu. Betul. Tadi buat cerita mai. Ah, jadi yang lain tu pun betul juga. Okey. Walaupun, walaupun pertukaran tu redha atau redha. Ya, walaupun redha meredoi Okey. Dia balik kepada sebab tu dalam awal tadi dia kena muncul konsen tapi uh, kita katakan bahawa uh, walaupun muncul konsen dia tetap tidak boleh menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal al muslimuna ala syurutihim illa syartan ahalla haraman au harrama halalan jadi kalau benda tu haram disebutkan dalam uh, nas kata haram riba dan apa nama hadis nabi menyebutkan benda yang sama dalam hadis maka ia tidak dibenarkan walaupun redo meredoi kalau kita nak contoh lah orang selalu tanya kat masjid kita bagi contoh uh, kalau kata zina itu pun redo meredoi antara dua orang uh, jadi uh, dia uh, tidak dibenarkan uh, jadi itu pun menandakan bahawa akad yang ada untuk uh, berzina itu a uh, redo meredoi ada akad ada ada bayaran dan tu kalau ada bayaran kalau tak ada bayaran sebagainya jadi itu pun tidak boleh dijadikan sebagai uh, hujah untuk menghalalkan yang haram dan mengharamkan yang halal. Ah uh, kejap Ustaz Anwar. Ya, yeah. untuk clarify. Uh, uh. isu redha meredai ni, kalau isu kontak anak dengan mak tadi, uh. dia bukan transaksi jual beli memang dia redha meredai. tak apalah sebab mak minat sangat peluk dakak yang yang cantik kamu tu nak kamu ambil lah yang mak punya ni. Ah. Uh. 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 Itu bukan transaksi jual jual beli. Sebab itu uh. sebab itu bab mak anak ayah anak ni kan bila kita balik kepada hadis antawa maluka li abika habis cerita suka sukalah oh, baik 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 dah sedap berniaga mas tang sebab tu kalau berniaga mas jangan berniaga dengan mak mak ni patut beli bagi ya. Lah. ha um, macam tu ha. betul betul Allahu alam jadi kesimpulannya dengan mok ni tak usah menegahlah. Tak usah menegah, tak usah menegah. <laughs> bagi bagi contohnya. saja. Doktor, uh, nak tanya sikit berkenaan kalau dengan hadis tu sebab ada juga orang pernah tanya kan. Uh, macam mana kalau yang mungkin boleh uh, terangkan sikit macam mana konsep hadis tu sebab um, ada wujud ke yang orang yang nak tukar tamar yang sama satu kilo yang sama jenis sama grade sama berat dengan tamar yang sama. Apa, apa apa logiknya nak nak ah, ada juga orang tanya hadis tu konteks tu macam mana takkan emas kilo yang sama berat jenis nak tukar apa yang berlaku sebenarnya dah, kan. Jadi konsep hadis tu sebenarnya. Okey. Uh. Tu dia, Dah hilang pula dah butang. Okey cakap dah. Okey okey okey. Uh, dia gini dalam benda-benda gini sampai sekarang ulama masih duk bahas kenapa perlu ada kenapa Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan makharij tadi dalam bab uh, bab perang tabuk tadi lepas, lepas perang Khaibar eh lepas perang Khaibar tu masih lagi duk cari akan hikmah kenapa hikmah tertentu dan sebagainya jadi dalam bab ini dia ada contohnya ini apa yang kita boleh fikirkanlah jadi contohnya emas kita duduk emas pada taman kita duduk dekat Mekah ada gudang kan gudang Mekah di sana kemudian ada apa nama di Malaysia pun ada gudang jadi gudang ni dah ada tamar jadi ada yang sahabat kita di Mekah dia nak gunakan hak kita hak kita duduk kat tamar dekat Mekah nanti tadi lepas tu tamar dekat Malaysia ni ada hak dia punya juga jadi boleh tak kita tukar Ah jadi uh, Anta ambil lah apa tamarana dekat Mek Malaysia. Anda dekat Malaysia, ana ambil tamarada dekat Mekah ni sebab ana nak pakai. Uh, contoh. Oh. Jadi itu situasi yang mana kita perlu mencari hikmah kepada benda tadi. Jadi oh. kalau kita selagi mana tak jumpa dengan situasi tu buat tu kita tak tahu. Jadi sebab itulah di mana uh, ini keyakinan kepada uh, apa nama uh, muamalat Islam ataupun peraturan yang ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang pada masa sahabat tu depa nah. tak terfikir benda tu kita tak tahu lagi hikmah dia apa kenapa riba itu haram kan kenapa riba itu haram jadi mungkin kadang-kadang pada masa tu dulu-dulu ulama mikirkan benda tu men, me, me, apa nama riba ini menindas kan tapi kalau tadi dia kata tak apa saya setuju je 10% saya okey saya untung 40%. Jadi setakat 10% apa ada hal. Jadi sebab itulah hikmah-hikmah ini perlu kita gali dan kita perlu fikir kan. Kita perlu fikir para ulama kata antara disebab antara sebab diharamkan riba ini ialah kebanyakan uh, ulama kita guna menindas kan. Uh, kalau dia setuju redha tadi balik kepada redha tadi kan. Maknanya itu bukanlah satu-satunya uh, apa nama sebab kenapa riba itu diharamkan tetapi ia buka dia dia lebih luas pada itu sebab itulah sistem-sistem yang diintroduce oleh uh, oleh uh, Islam contohnya bab zakat dengan dia berlawanan tu riba dengan zakat satu sistem yang amat berlawanan iaitu satu mengambil daripada orang yang kaya satu lagi sistem mengumpulkan untuk orang-orang yang kaya Ah ha, hmm. jadi dia dua benda dua sistem yang amat bertentangan. Jadi bagaimana pula orang kita nak membuktikan bahawa uh, zakat itu sebab itulah wama ataitu min riba riarbu fi amwalin nas fala yarbu 'anallah wama ataitu min zakah ah turidu nawajihallah Allah Subhanahuwataala saya lupa ayat dia. Jadi dia bandingkan riba dengan zakat itu sebelah-sebelah dalam satu ayat. Ah ha, jadi itu antara hikmah yang perlu kita cari kan kita boleh bincang kita boleh apa sebagainya hikmah-hikmah tu supaya dapat meyakinkan kita tapi sebagai orang yang beriman kita letakkan bahawa jika Allah Subhanahu taala mengharamkan pasti akan ada uh, keburukan dia tapi ada tak kebaikan ada mungkin sikit kebaikan dia ada mungkin macam juga khamar kan macam juga arak Allah Subhanahu taala sebut a uh, arak dan ada naf'i hima kan. Maknanya ada juga manfaat dia sikit kan. Tapi mudarat dia lebih besar. Kan? Mudarat dia lebih besar maka tinggalkan riba. Tinggalkan arak sebagainya. Jadi itu yang hikmah-hikmah itulah. Jadi contoh macam Ustaz Usuk uh, tanya tadi. Contohnya yang anak terfikir yang tu lah. Maknanya dia faktor lokasi. Mungkin. Lepas apa? apa? Jadi makna tak perlulah anak angkut apa nama tamar anak tu pergi sana tanpa ada necessary cost logistik sebagainya. Lepas tu dia pula nak angkut main sini. Jadi kita set off saja. Hmm. <laughs> kita tukar saja kan. Jadi itu lebih lebih-lebih yang nampak lebih nampak rasional lah dan ada justified dari sudut uh, practicality practicalitynya. Allahu a'lam. Okay, alhamdulillah. Penjelasan yang clear. Uh, ya ni uh, ni بؤت ربادل القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رءوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون uh. Salah yang no? Okay. Yang kedua, riba ad-duyun. Riba dalam hutang. Riba in lending and borrowing. Riba interest earned on lending money to another party or interest paid on borrowing money from another party. This interest or riba appears in debts or duyun. Duyun ni plural of dain dain uh, singular mufrad uh, jamak duyun uh, jadi riba ini adalah uh, dalam bentuk peratus ataupun dalam jumlah yang ditetapkan yang ditambah kepada uh, pokok pokok Uh, hutang itu, the principal amount of that Asludain. dain. Ya, macam disebut tadi lah, pokoknya seribu Asludain, dain seribu, kemudian kena bayar balik uh, seribu seratus. Jadi itu riba aduyun. Okay, ini macam riba yang dalam bank konvensional lah. There are two types of riba aduyun, riba qad dan riba uh, al jahiliyah <coughs> riba al, al qad macam ustaz Anwar sebut tadilah dia berkaitan dengan uh, pertambahan eh. jadi uh, jenis riba ini adalah excess melibatkan pertambahan yang melebihi uh, pokok uh, aslul yang mana a borrower a borrower borrow pays to the lender or yang berhutang tu bayar kepada pemberi hutang along with the principal based on a precondition in the contract or akad jadi yang ni yang yang biasalah riba qad Okay, jadi the majority of fuqaha jumhur al-fuqaha consensus that riba in this sense holds the same meaning and as the as the conventional notion of interest jadi riba al-qard dalam riba ad-duyun ni sama dengan yang diamalkan oleh hutang conventional lah so in conventional finance it is interest on loans it is alternatively referred to riba an-nasiah riba an-nasiah ai ah, panjila ni no riba an-nasak ah. ya, riba an-nasak ah ni satu kalimah untuk uh, sejenis riba nasiah juga sebab hmm. uh, dalam perbahasan kita-kita lama dia ada merujuk kepada riba an-nasak ah ini sebagai riba uh, al-qard oh riba ha, yang dia dia riba an-nasak ah. ha, ha. ya. Ha. ya ya tak salah dah tu saya takut salah dah bertahun-tahun ni mengantuk. Mm -hmm. <laughs> Kalau salah tu lupa betul, saya boleh perbetul balik. No? Yeah. Ni copy paste pada ha, copy paste pada nota ni. Nak bagi cepat. However, any excess amount or consideration in given by a debtor out of his own accord and without the compulsion of a contractual stipulation or custom is not equivalent to riba macam ustaz so kata tadi ya. ah kalau uh, dia nak bagi lebih ayuat dia nak bagi lebih siapa nak bagi lebih tu orang yang uh, orang yang uh, pinjam. pinjam orang yang pinjam tu dia nak bagi lebih dia dah bayar dah habis kemudian dia nak bagi lebih boleh tak boleh dengan syarat yang pertamanya pers mesti kerelaan diri dia sendiri maksudnya uh, orang yang memberi hutang tu boleh paksa dia dan yang kedua ada uh, dia tak wujud dalam dalam akad atau dalam kontrak maknanya tak janji awal lah uh, tak janji awal dan uh, dia juga tak boleh jadi macam custom lah. Macam saat nak bagi contoh Tok Pengulu tadi kan. Kalau Tok Pengulu bagi utang, faham-faham uh, lah, kena bagi 10%. Uh, dia, yang tu dia jadi riba. Uh, kalau dia ikut uh, macam tu, dia jadi riba. Kalau dia sebut daripada awal, dia jadi riba. Uh, dia tak jadi riba kalau dia tak sebut daripada awal dan tak ikut uh, uh, adat lah. Okay, sekejap. Yang kedua riba al jahiliyah is a type of riba that was commonplace at pre-Islamic times. Riba jahiliyah ni jenis riba yang wujud masa, masa zaman jahiliyah lah. Sebab tu nama riba al jahiliyah. Constituted a penalty imposed on delinquent debt repayment or default. Dia adalah satu bentuk penalty yang dikenalkan kepada pembayaran yang lambat uh, ataupun default dia tu tak bayar ataupun bayar lambat jadi dikenalkan riba al jahiliyah lenders well then used to double the amount di mana orang yang bagi hutang tu dia dia menggandakan jumlah yang kena bayar ni macam kes ceti ya tu no. macam ceti-ceti zaman dulu kan lambat bayar ada oh, dia digandakan lagi kan. So, jadi yang tu dinamakan riba al-jahiliyah. Ustaz, anda macam nak tambah apa lagi? Nampak macam ada nak tambah tu. Yeah, ya, dia kalau kata aplikasi semasa lah doktor eh pasal yeah, yeah. yang riba jahiliyah ni. Yeah, kalau yeah. kita sebut tadi ada penalty. So kalau contohnya ada di bank-bank ni dia ada late payment charges. Oh, ya. Ah, yeah. ah yeah. bayar denda lewat lewat eh uh, uh, charge charge lewat bayarlah oh pembayaran ha, lewat uh. ya yeah. jadi bila kata macam tu eh kenapa pula islamic bank pun ada late payment charges oh kan oh ha, kenapa apa hukum dia pakai yang ni boleh ke tidak dari sudut uh, riba jahiliahnya kan oh. ha, itu antara orang yang ditanyalah yeah. dia dalam uh, islamic bank ni dia ada dua kontrak yang kita pakai satu ta'wid ta'wid ni ialah Uh, compensation maknanya oh. ganti rugi. Yang kedua ialah gharamah. Gharamah ini ialah penalty. Uh, itu penalty yang akan dikenakan. Jadi bank-bank di Malaysia banyaknya guna penalty eh uh, guna uh, guna takwid. Ta uh, dia tak guna gharamah, ya. Yeah? Sebab dia ada isu sikit pasal gharamah ni. Itu pembuktian kepada kos sebenar. Ya. Yeah? Uh, oh. jadi kalau takwid dia pakai hukum bank negara. negara kata uh, maksimum 1%. Hmm. Ha, maksimum 1% over installment, unpaid installment. Maknanya installment yang tidak dibayar. Jadi 1% satu persen setahun eh. Ha, jadi satu persen setahun over instalment uh, installment yang tidak dapat dibayar. Contoh, kalau kata installment dia seribu, dia kena dia tak bayar seribu lah. Jadi tak bayar seribu, maka dia kena kan uh, contohnya dia tak bayar selama sebulan. Sebulan lah dia tak bayar kan. Jadi selalunya bila dapat gaji baru bayar. Jadi yeah. uh, jadi apa kita kata, kira macam mana? Seribu kali dengan satu persen, kali dengan berapa hari, bahagi 365 hari, hmm. itulah yang akan dibayar. Jadi, sikit, uh, no, sikit, sikit, uh. Uh, jadi tak sampai seringgit rm Lebih kurang lah Lebih kurang lah rm Kena bayar Jadi itu Ialah compensation Jadi ada bank Di luar negara pun Yang buat satu iaitu Istilahnya Garamah Garamah ini Denda Denda litadik Untuk Meng me, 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 Apa nama Memberi Mengajar Untuk mengajar oh. Supaya uh, Dia ni bayar awal kan Nak denda Kena bayar awal kan? Kalau tak mau denda uh, Kena denda uh, Denda dia Ialah contohnya 7% 8% Boleh Singgir Dibenarkan ya. Jabatan Syarok Boleh, boleh hmm. untuk Cah 8% Tetapi Kita boleh ambil Sehingga kos sahaja hmm. ah, ha, Jadi boleh ambil kos saja. Contoh kos 1% <coughs> Ambil 6% 7%, 7 lagi tu Kena channel kepada Charitable causes Okay ah, ha, Jadi Sebab itulah Bank-bank ni Dia tak buat uh, 8% tu Dia buat 1% je yeah. Ha, disebabkan oleh Itulah ganti rugi Yang Uh, di di apa nama diletakkan oleh bank negara. Jadi dia ganti rugi tadi itu bukanlah eh uh, riba jahiliyah kerana kalau kita tengok definisi tadi unjustified increment. Kan? Jadi kalau kata kita kata riba uh, ganti rugi itu ialah justified increment. Ha jadi dia justified. Mana kenapa? Uh, sebab kami rugi. Rugi yeah. sebab dia bayar lambat. Jadi yeah. kami ni rugi. Nak jadi tampung kita... balik rugi tu kan? Ya, jadi tampung kerugian tadi. Jadi sebab ya. itulah dia namakan sebagai justified uh, increment. Ya. Allahumma Alam. Terima kasih Ustaz. Ini hmm. Ustaz uh, Syarizan, macam nak buat kesimpulan apa? Tak ada dah sebab Ustaz Anwar dah simpul mati tadi jadi saya tak pandai tak nak buka. Clear, clear. <laughs> dah simpul mati. <laughs> <laughs> tak boleh nak buka. <laughs> Baik. Uh, yang kedua, prohibition of gharar. Uh, tadi pun ada soalan tanya tentang gharar. Gharar, gharar means uncertainty. Technically, istilahan gharar is an uncertainty and ignorance of the contracting parties over the substance or attributes of the object of sale or doubt over its existence and availability at the time of the contract. So, gharar secara bahasanya maksud ketidakpastian. Secara istilahnya, gharar ialah ketidakpastian dan uh, kejahilan uh, yang berkaitan dengan pihak-pihak yang terlibat dalam suatu akad berkaitan dengan uh, barang berkaitan dengan barang jualan itu. Ataupun uh, doubt, ataupun shock uh, tentang uh, kewujudan barang itu. Dan sama ada barang itu dapat diperolehi pada masa kontrak. Uh, itu maksud uh, gharar dari segi istilah. Ibn Qayyum menyebut gharar is a sale in which the vendor is not in a position to hand over the subject matter to the buyer Whether the subject matter is in existence or not. Ibn Qayyum berkata, gharak itu adalah satu jualan di mana orang yang menjual itu uh, tidak dapat memberikan uh, barang itu kepada pembeli sama ada barang itu wujud ataupun tidak. Dr. Wahbah Az-Zuhaili pula berkata, gharak is a contract that contains risk Tawarak itu ialah satu akad yang mengandungi risiko for any parties untuk mana-mana pihak can occur loss property. Jadi Tawarak itu menurut Dr. Wahbah Zuhaili adalah satu akad yang mengandungi risiko yang melibatkan mana-mana pihak juga yang boleh menyebabkan harta itu hilang. dalam Quran Allah sebut dalam surah An-Nisa ayat 29. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil illa an takuna tijaratan an taradhim minkum wa la taqtulu anfusakum innallaha kana bikum rahima. Jadi, ulama-ulama uh, telah membagikan gharar ini kepada dua jenis. Gharar yasir dan gharar fahish. Yasir maksudnya uh, minor, kecil. Gharar yasir, uh, gharar yang jenis kecil. Eh. This type of gharar is acceptable. Gharar yasir ni diterima. And does not affect the validity of contract. Jadi kalau wujud gharar yasir, contract atau akad itu masih diterima dan masih sah. For example, the error spelling in the contract cannot change the contract's content and still comply with the rules. Contohlah ada sikit sebanyak apa ni, salah hijau. Salah hijau dalam contract tu yang salah hijau itu tak mempengaruhi content. Uh, salah hijau itu mestilah tak mempengaruhi konten uh, maksud kontrak itu. Uh, kalau dia mengubah maksud ko, uh, kontrak itu, tu lain cerita. Ini salah hijau, misalnya terlupa buah es, tentu kan? Yang tak mengubah maksud konten itu, itu dipanggil gharar yasir. Gharar fahish major uncertainty. This type of orang makes the contract null and void as the uncertainty affects the contract's essential element. Jadi kalau wujud gharar fahish, maka kontrak itu akan jadi terbatal. Sebab gharar itu mempengaruhi apa ni essence kontrak atau akad itu. Uh, habis, gharar itu ada dua, gharar yasir dengan qaraf fahish. Yang ketiga larangan qimar dan maisir. Prohibition of qimar and maisir. Qimar includes every form of acquisition of wealth or money which depends purely on luck or chance. Apa maksud qimar? Qimar tu ialah apa saja bentuk Uh, perolehan uh, harta ataupun wang yang mana bergantung sepenuhnya ke atas nasib. Maisir literally means gambling. Maisir pula maksudnya uh, gambling, uh, perjudian. Islam has categorically prohibited all forms of gambling. Islam melarang semua jenis Uh, perjudian. Maisil refers to the easy acquisition of wealth by chance. Maisil merujuk kepada perolehan harta dengan senang uh, secara nasib. Whether or not it deprives the others right. Sama ada dia mengambil hak orang lain ataupun tidak. Kemudian Hamid tahun 2009 defines Maisil as gambling Also, any form of business activity where monetary gains are derived from mere chance, speculation or conjecture. Ustaz, uh, ano, ni ulas sikit ni, maisir dengan uh, speculative um, macam aktiviti saham kan. Kadang-kadang ada unsur-unsur spekulatif yang tinggi itu, yang tu dikira macam mana tu? Um, apa nama ini judi lah, mananya kata uh, Kemar maisir ini judi lah, judi ini zero sum game, mananya kita uh, satu jenis uh, pertaruhan yang boleh menyebabkan uh, kita ada equal chance for winning and also losing. Jadi kita ada apa nama uh, peluang yang sama rata untuk Uh, sama ada menang ataupun uh, menang ataupun rugi. Jadi uh, dan orang lain me mendapat kemenangan ataupun mendapat uh, keuntungan berdasarkan kepada kerugian kita. Baik. Okay? Jadi uh, itu judilah judi dan uh, kalau kita tengok judi-judi yang boleh kita bentuk sekarang ini contoh Uh, dia dia ada dua sama ada kita mendapat sesuatu ataupun kita kerugian sesuatu iaitu hmm. contoh lagi ialah um, kita main badminton hmm. main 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 badminton siapa kalah bayar kot oh ah uh, kot dia tu kot kot badminton tu lah kan saya biasa kena ah, uh, siapa kalah bayar saya selalu kena bayar dulu Hmm, um, itu dia. <laughs> <Zaman> <laughs> Jadi, bunuh -bunuh Ah, ha, jadi kalau siapa kalah bayar kot tu maknanya dia willing untuk menanggung kerugian. Jadi benda tu tak berlaku lagi. Maknanya kita tak taruhkan duit, tak letak duit RM10 seorang, oh. tapi kita sanggup untuk menanggung kerugian. Contoh, siapa kalah uh, kena belanja makan seminggu. Empat orang kawan kita ni, dah banyak belanja semua seminggu. Contoh, uh, siapa kalah. Jadi itu ialah perjudian ataupun pertaruhan maka itu tidak dibenarkan juga macam uh, main badminton tu mainlah apa-apa kan tapi tak boleh macam masuk pertandingan uh, apa nama pertandingan masuk pertandingan ni banyaklah isu-isu ni kan uh, pertandingan mancing ke pertandingan uh, apa nama lumba-lumba uh, lumba kan uh, lumba basikal ke apa pertandingan-pertandingan tu selalunya dia ada uh, wang uh, penyertaan jadi ada beberapa syarat untuk uh, organizer supaya tidak menjadi sebagai, sebagai pertaruhan dan yang ber, yang paling apa nama paling terror akan menang jadi itulah uh, apa nama uh, nak avoid benda tu. Jadi uh, perbincangan di sekitar itulah cuma dari segi ni uh, kita nak faham apa itu judi itu dulu eh. Lepas tu dalam bab kontrak saham Uh, kalau kita masuk lah Kita masuk Dalam keadaan kita Tidak memahami Memang buta kayu lah Jadi tak boleh nak Faham benda tu Maka kita masuk Berdasarkan kepada uh, Spekulatif Total spekulatif Dan juga Apa nama Memang mere chance lah Kan uh, Memang uh, Hanya ikut peluang je Kan Itu yang Yang kita punya Siapa nama Mentor kita kata Beli Kita pun Beli Lepas tu mentor kata jual. Jual. Kan? Ha, yang tu uh, dia mere chance. Dia bukanlah bukanlah judi tetapi dia mirip. Ha, jadi mirip. Ada beberapa perkara yang mirip kepada riba kepada judi ni kepada laki laki iaitu antara bendanya laki draw lah laki draw tapi laki draw yang tidak merugikan apa-apa itu tak ada masalah itu namanya qurah qurah ni cabut undi Ah ha, cabut undi tak ada masalah. Tapi bila disebut masyarakat kita ni sebut lucky draw lah. Kan? Lucky draw ni maknanya kita cabut undi siapa nak menang. Siapa nak menang tu kadang-kadang itu ialah kaedah untuk sebuah bank. Contohnya kan bank Islam. Dia nak cari pemenang jutawan dia sebulan seorang. Jadi dia cabut undi lah. Kan? Dia cabut undi. Dapat seorang. Jadi seorang tu pun adakah dia rugi apa-apa? Tidak. Dia tak rugi apa-apa. Itu kaedah bank untuk memilih Ha, kaedah bank nak milih Akaun dia tetap sama Duit dia letak dalam tu sama Dia tak rugi apa-apa Dia tak apa, apa semua hilang Jadi Itu ialah kaedah untuk memilih sahaja Jadi Dalam bab uh, Apa nama saham tadi Dia mirip kepada uh, Judi ha, Mirip kepada judi Namun pembelian sahamnya sah Penjualan sahamnya sah Jika sahamnya itu patuh Patuh syariah Allah wa'ala IPO sah Kita beli di public aha kita kan kita bila tawar IPO kita beli kita, kita tunggu nak nak ya. dapat nak dapat itu dia tak dikira sebagai kaedah tadi, ya. Tak ada tadi sebabnya dia dia membeli hak untuk memiliki tadi hmm. IPO ni ialah uh, sebelum dia keluar sebagai saham dia akan keluarkan sebagai IPO jadi bila kita beli IPO ialah sama kita beli uh, pemilikan kepada Uh, syarikat yang bakal di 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 senaraikan itulah. Dia tak ada masalah apa. Ha. Uh. Cuma nya adalah elemen elemen uncertain tu ada tetapi dia bersifat itulah risiko perniagaan al-ghurmu bil ghurmi al-ghurmu bil ghurmi kan jadi uh, benda tu risiko yang perlu kita ambil lah kan ha, uh, contohnya kita pergi beli durian ha uh, ini horror juga Hari tadi koror. Koror tadi. tadi Tajuk tadi kan? Oh tak sabar. Beli durian kan. Beli durian 4 biji. Balik-balik. Tengok durian. Biji je boleh makan. Koror ke tidak kan. Ha, itu pun nak kena tengok balik lah. Daripada sudut koror. Apa semua. Tapi itulah risiko. Menjual benda. Yang tidak kita boleh tengok dalam dia kan. Macam beli temikai Temikai mana ada orang ni. Ada yang belah-belah lah kan. Tak belah biji tu kan gorilla kan maknanya tak tahu dalam tu macam mana kan hanya boleh tengok uh, rakan sejawat dia lah kat sebelah-sebelah tu kan yang dipotong dah tu oh ni merah ha nah, jadi kita beli tu dah wallahu alam uh, kalau macam claw machine tu yang uh, apa yang ambil patung yang bubuh duit yang tangkap oh yang, tanda -tanda yang, tanda. yang lagu tu tu aha uh, ya ya ya, ya. <laughs> <laughs> yang tu uh, dia dikira berjudi juga kan ke tapi tapi macam mana nak cakap macam setengah orang dia main tujuan dia memang nak dapat tapi setengah orang dia main hanya sekadar seronok saja. So hmm, macam mana yeah. tu? <laughs> dia ikut tujuan dia. Al umuru bi maqasidiha. <laughs> tapi itulah kata maknanya dia ialah uh, dia meletakkan chance. Ada orang berjudi saja-saja aja, saja. dia nak lepas gramnya, Main tikam kan dekat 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 masa dulu kecil-kecil dulu kita suka main tikam kan. Sebab saja aja, bukannya nak makan sangat keropok uh, jagung tu. Tapi kita beli sebab dia ada kad dalam dia Goreh boleh tengok apa menang kan mainan Jadi kadang-kadang dia bukanlah sebab Intention dia tu nak berjudi Tidak Dia saja ha, Dia saja tu pun Boleh jadi punca untuk kita menjadi Penjudi tegar jugalah Saja tu Allah Alam Tambahan sikit Ustaz Anwar Ya sila Yang claw mission tu Memang al-umur memang kau sediha <laughs> Tapi saya rasa uh, Orang yang memang keluar duit untuk saja-saja nak main kat situ, bebek dia keluar duit pergi beli claw machine. Sebab sekarang ada jual dekat Shopee claw machine. Oh. Ha. jadi dia tak ada risiko gambling lah dekat, dekat, dekat situ. Ha nak suka-suka ha main 24 jam kat rumah claw <laughs> machine. Ha, kan? Nah, tu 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 memang memang atas niat tapi Kebiasaannya kalau main cash yeah. itu memang nakkan kepada sesuatu itulah. Nak, nak kepada barang itulah kan nak kepada By chance dia ambil dan nak kepada barang tadi Untung, -untung Sama juga case <laughs> uh, Sama yeah. juga case okay, macam pergi main tikar dekat fanfare Ha ah. Kan yang baling gelang lah baling apa semua tu adalah satu unsur orang pun ada sebenarnya Sebab barang-barang Apa semua yang telah dibuat tu Dia orang dah adjust dah memang supaya tak bagi orang dapat Sebenarnya Ha <laughs> ha Unsur orang, orang memang dah ada bagi yang betul-betul selidik kepada permainan-permainan tu. Sebenarnya nampak macam mudah rupanya susah sebab memang dia orang dah dah create macam tu. Wallahu a. Sebab tu kita tak nampak geng-geng uh, ustaz ni buat pertandingan tu. Kan? Contoh lah kan. Geng-geng pakai kopiah ni dia tak buat dia pergi kat bab fair sebab apa dia dia tahu dah ada ada benda-benda gitu boleh berlaku dan benda itu haram dan tak boleh. Dan dia kata memang Ustaz lama untuk suka-suka je. Fanfare, nama fanfare kan suka-suka. Uh, jadi itu pun tidak dibenarkan kerana dia bertentangan dengan apa nama. Uh, dengan Nas lah. Nas kita disebutkan innamal khaym wal maisir wal ansar wal azlam rijisum min amali syaitan. Maka tak boleh. Dia tak boleh. Allah. Kita soalan Ustaz. Ya. Dia contoh macam futsal kan. Uh, selalunya orang-orang apa. Duit pendaftaran RM50. Hmm. Main tempat pertama Dapat Seribu Ataupun contoh lima ribu lah Ya yeah. Apa Tempat pertama Kedua ketiga Dapat hadiah hmm. Duit pendaftaran tu Ada yang depa guna Untuk beli apa Beli hadiah tu lah kan hmm. Atau dia dikira Horor juga Dia kira Maisir Dia kira judi Judi kan ha, Contohnya uh, Duit lima puluh ringgit tu Ada seratus pasukan masuk Dia jadi lima ribu lah Kan Pemenang dapat Tiga ribu jadi nombor satu dapat RM3,000. Jadi dia kata uh, kos, kos uh, dia kata RM50 tu untuk kos uh, pengurusan. Contohnya kan, dia kata kod tadi pun semua tu. Kod tu sebenarnya kalau kita ambil kos pengurusan, dia dalam RM1,000 je sehari. Ya, contoh kan, RM1,000 uh -huh. je sehari untuk sewa semua sekali. Habis main ni semua siap lah. Jadi RM1,000 sehari tu, maka itu diharuskan. Tak ada masalah. Untuk kos tadi RM1,000 maka okey. Jadi maknanya 10, setiap RM10 yang dibayar tadi, RM10 tu akan digunakan untuk kos, maka itu bukan judi. Yang RM40 lagi tu untuk buat hadiah tu, maka itulah yang dikira judi. Ha, jadi kita kena berhati-hati. Dia hanya dapat dielakkan dengan ada sponsorship. Ha, sponsorship kalau tiba-tiba YB mai dia kata 5000, berapa hadiah ada? Hadiah sampai 10. Ha, 10000 semua YB, YB bagi 10000 piala YB. Jadi okey. Jadi maknanya uh, amount yang dibayar itu untuk untuk apa nama uh, uh, untuk pengurusan dan ada orang lain yang datang untuk menaja hadiah berkenaan maka ia tidak jadi judi. Wallahu a'lam. Ustaz. Ya. Yeah. Kalau uh, kalau macam bayar tu untuk pertandingan, masa nanti kalau pemain tu dia tak dapat apa-apa, pulang balik duit pertandingan tu macam mana? Pulang balik maksudnya kadang-kadang contoh dia bayar 5 ringgit kan ha? untuk untuk grand per pertandingan tu je. Maksud dia dia tak dapat apa. -apa. Ha? ha. Maksudnya hadiah tak dapat kadah, Maksudnya duit tu pergi balik kat dia. Dia bagi balik. Ha. Okey. Ambil. <laughs> maksudnya dia dia tak uh, tu tak ada saya judi kan. Ya? Ah ha, tak ada judi ya. sebab dia tak rugi apa-apa. Ha jadi bila Atuh dia orang tak buat macam tu, orang tak <laughs> <laughs> orang tak bagi balik. Orang tak bagi balik dia balik gitu ya semua orang balik gitu ya kan dia tak bagi balik <laughs> <laughs> macam pertandingan apa memancing ke oh, kita masuk kemudian dapat dapat hadiah nombor satu, nombor dua tu itu pun ada unsur judi juga ana no? ustaz tu dia tertakluk tadilah maknanya kalau ada orang taja dia tu tak ada masalah apa hmm ha, jadi kalau ada orang taja tak ada masalah apa Cuma kalau ada tak ada orang tajar aja. Ha, bila tak ada orang gaji tak maknanya dia tu memang ambil duit tu dan duit tu dikumpulkan dan diaturkan hadiah nombor satu, nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Jadi orang nombor satu, nombor dua, tiga, empat, lima ni saja yang dapat hadiah, yang lain semua rugi. Hmm. Ha, itu dia punya uh, point kata judi. Ustaz Anwar, hmm. kalau dia tak, taj, tak ada tak ada penaja, tapi hmm. penganjur ni dia ada duit lebih lah mana-mana, duit dia banyak. Hmm. Jadi orang masuk ni sebagai duit komitmen je sebenarnya. Supaya hmm. orang ada komit komitmen. Hmm. Dia tak ada tajaan tapi memang duit asing. Hadiah asing bukan daripada duit penyertaan. Hmm. Uh, yang itu dia balik kepada purpose company tu lah. Uh, kenapa pula dia ada buat lagu tu kan? Mesti dia ada keuntungan dia. Jadi keuntungan dia ialah hasil lebihan daripada uh, pertandingan itu. Jadi pertandingan lebihan daripada pertandingan itu dia perlu ada justification lah untuk dapatkan lebihan-lebihan tu. Sebab itu bab apa nama bab sumbangan itu dia kira sebagai sumbangan lah komitmen kan. jadi komitmen sumbangan ni perlu di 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 apa nama dibentangkan secara transparan lah. Saya kan? Tak. satu lagi keadaan lah tengok kawan-kawan kita dah buat helah. Helah dalam NGO Dan dia kata okey sebab kita ada ghara ada maisir bila kita buat kutip yuran contoh pertandingan mancing ah uh, futsal sebagainya lah Mas, jadi kita menghelah dia kita sediakan hadiah kita kata jadi dia dia tetap kena bayar tapi bayar tu sebagai satu hadiah kepada penganjur ah. tapi dia eh. helah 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 ah. ni <laughs> penyertaan tu dapat t-shirt dapat ni dapat ni dapat ni ya ya tapi duit tu sebenarnya dia kata kami gunakan duit kami untuk beli hadiah kemudian dia helahkan duit tu masuk ke company ya. Jadi dia balik kepada al-aib ratufil uqud limaqasidi wal maani la lil alfazi wal mabani. Jadi mabani nya nampak macam cantik tapi dia ada masalah maani nak dicapainya ialah dia nak menghalalkan perkara tadi itulah. Wallahu alam. Anda nampak macam benda ni amat berleluasa kalau kita sembang macam ni dia akan jadi uh, ni kalau keluar viral dekat dalam FB ni kena ni. Kan? <influenced> <ắm> eh uh, Contohlah. Jadi itu tak yang kalau tak silap saya dalam fatwa kebangsaan dia dah suruh Setiap penganjur list kan dia punya apa dia punya terma-terma dan syarat tu. yang tu yang dia apa judi tak judi. Ya. Jadi ustaz, apa kalau ikut uh, kolam ikan orang yang buat kolam ikan tu pun dikira judilah noh sebab dia merugikan sebelah pihak. Kalau kata orang yang mengai tu dapat ikan tu lebih banyak daripada ni dia akan rugi belah uh, belah apa toke kolam. Kalau dia tak dapat langsung dia bayar tu orang yang kolam pula untung. Jadi macam mana Ustaz? Oh, Jadi dia balik kepada akad dia. Akad dia jual apa? Jual ikan. Ikan kalau jual ikan dia baik dia pergi pasar, dia beli ikan. Betul. Betul. Ha, Jadi lah ni dia jual apa? Dia jual masa untuk memancing. <coughs> Yeah. Ah, jadi ketah berapa jam Sebab tu dia kira jam Kan Betul okay. ah, Cumanya Masalahnya ialah Jika Dia ada intention Untuk menipu Jadi Penipu ni Bukan di kalangan Umat Islam lah ah, Dia katanya Jadi kan Laisamina ah, Man roshana Falaisamina Jadi Barang siapa orang tipu ni Dia masalah dia tipu Bukan pasal judi tadi Tipu ah, Kan Jadi lah ni apa yang dijual? Dijualnya ialah masa. Kadang-kadang ada orang memang dia nak masa, dia nak celup mata kai dalam ayak je. Dia nak macam tu je. Dia nak, dia nak ambil mata kai dia, dia nak celup. Tak itu okey dah tu kira okey eh. Sejam pun tak apa, tak dapat apa pun tak apa. Nah, jadi dia atas atas apa nama? Underlying contract yang kita nak dia nak jadikan tu. Sebab sekarang ni kolam ikan pun tempat untuk apa nama? Release tension. lah ni. Kan laku ni kedai ikan kedai mengai ikan dekat KL ni laku. Tapi biasanya uh, orang yang kaki mengaikan pun dia akan pandai lah pilih kolam yang betul-betul lah ada ikan. Ah kan dia uh, Maknanya toki-toki kan? yang asalnya memang nak menipu pun tak boleh menipu lah kalau sebab orang tahu dah kolam hang memang tak ada ikan, memang tak ada orang nak lah pergi. Betul. Lepas <laughs> tu, toki ikan dia akan declare kes, minggu sekali ikan apa yang masuk dan sebagainya. Ya, yeah, ya. Yeah. Dan dia akan <laughs> buatkan tadi. Dia akan buat secara transparent. Ha, ini prinsip yang nombor berapa tadi tu Transparency kan ya? ha, Dia akan buat secara transparent Okey hari ni dia kata Pukul berapa Pukul 9 pagi Dia dah masukkan 100 ekor ikan Siakak ha, Dia buat Dia buat masukan tu Jadi pukul 5 petang Orang berkebut orang ramai Lepas-lepas kerja Orang ramai Kan mengai ha, Sebab ada 100 ekor ikan siakak ha, Wallahualam Okey okay baik menjawab <laughs> Ada soalan lain lagi? Kita ada banyak masalah lagi. <gat> Dah jadi panel lah ni, Doktor. Memang kita eh, memang kita nak lantik jadi panel. Tu dia. <laughs> Cuma tak tak lantik lagi ya? Nak tanya sikit Doktor. Sila sila. Tadi tadi ada siapa tadi seorang muslimat. Muslimat nak tanya tadi. Ah, muslimat, tanya sila. Siapa tadi siapa? Saya. Ayah. Ha. Uh, tadi kan masalah kolam ikan ya. Uh, saya itu kurang ngerti ikan yang sebenar apa ikan yang ada tulis-tulisannya dapat uh, peti sejuk, dapat television yang itu. Tapi yang enggak apa-apa itu sudah itu. Tapi yang ini saya mau tanya uh, ada seorang itu dia buka kolam, kolam ikan yang di, di dalam itu benar-benarnya ikan ikan yang boleh makan itu. Tapi dengan politiknya itu dia sudah kasih makan Ikan itu semua sudah kenyang. Pas uh, yang mengain itu tidak dapat apa-apa tiga jam itu, tapi ikan tidak dapat. Jadi semua pulang. Jadi semua itu tidak dapat ikan. Yang dapatnya cuma um, ngainnya itu terkena di belakang atau ikur itu. Gitu. Itu termasuk menipu atau tidak? Terima kasih. Itu menipu lah. Uh, maka tak boleh tak boleh kita buat sesuatu perkara untuk kita menipu pada zaman nabi sallallahu alaihi wasallam ada sahabat Allah. yang meniaga meniaga yang disebutkan dalam hadis tu meniaga uh, bijirin ya bijirin sejenis bijirin dia tak sebut bini apa sejenis bijirin bijirin itu basah di bahagian bawah dan kering di bahagian atas nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan hadis tu oh. man ghasyana falaysa minna padahal sahabat tu kata Uh, malam tadi hujan, kan? Hujan jadi ada air masuk, jadi uh, bukanlah tujuan dia nak menipu. Tapi Nabi saw katakan jika tujuan dia untuk menipu, jadi uh, dia bukan di kalangan kami lah. Ha, Mana kita? Kalau kata kita bagi makan kepada ikan tadi, tujuan dia bila orang datang mancing tak dapat ikan tadi, ha, itu maka dia dia, menjidah dikategorikan sebagai menipu maka tidak boleh macam sama juga macam kita uh, spray air kan spray air dekat buah kan untuk mengekalkan kesegaran tetapi uh, ada orang spray air tu banyak-banyak macam sekarang ni musim rambutan kan jadi dia spray banyak-banyak supaya timbangannya berat bukannya sebab nak bagi segar tapi dia nak timbangannya berat jadi Uh, itu pun dikira sebagai menipu maka tidak dibenarkan. Allahu a'lam. Terima kasih. Ada lagi soalan ni? Sila sila. Uh, saya nak tanya sikit ba uh, yang asertif. Suara tak jelas eh? Saya nak tanya sikit ba asertif tu yang jelas. tak jelas. Tadi siapa hari tadi yang tanya tadi? Tak ada. Ha, sila sila. Ulang-ulang soalan. Hello? Oh ya, yeah, ya yeah, jelas jelas. Okey. Saya nak tanya feedback uncertainty tu. Uh, macam mana bank tetapkan macam contoh kita beli rumah kan, rumah under construction. Rumah yang tak siap dia macam mana bank tu tetapkan kata dia tu ikut macam ikut ni Islamic finance punya ni. Sebab kita beli rumah tu rumah tu tak nampak lagi. Hmm. Eh. Ada syarat-syarat dia. Selalu syarat tu syarat tu bank letakkan macam mana? Okey, uh, dia sebenarnya bank ni betul kita kata balik kepada asal bank. Bank ni ialah financial intermediary. Jadi dia ni uh, tukang finance, uh, tukang finance. Jadi contoh sekarang ini dia ada saya bawa dua dua kontrak eh. Dua kontrak yang kita pakai, satu bank al-ainah, satu lagi uh, tawaruk uh, okay. Jadi satu bank al-ainah ini ialah uh, jual beli yang pertama berlaku di antara Uh, kas pelanggan dengan bank pelanggan dengan bank ya jadi kadang-kadang uh, ini ini ada kes-kes dululah dulu kan 30 tahun dah pencen ni uh, baik ul ainah ini dulu kita panggil bba ya bba Bank bisa manin aljil kenapa masa ni best juga ni kenapa kita panggil bba kita tak panggil Bank ul ainah ha kan masa mula-mula dulu kita panggil bba sebab apa sebab uh, ia dibezakan dengan satu lagi jenis financing iaitu bank finance dengan asset bank. Maknanya bank jual asset kepada pelanggan, pelanggan jual balik kepada bank. Yang BBA ni asset tu daripada pelanggan. Maknanya pelanggan jual kepada bank bank jual balik kepada pelanggan. Jadi itu beza dia dulu. Tapi dalam kitab-kitab dia tak jadi macam tu. Dia sebut macam lain. Bank inah ni dua-dua bank inah. Bank bisa ajil ni maknanya bank satu sale. Bisa manin Dengan harga uh, Jail Maknanya tangguh Beli Jual beli dengan harga tangguh Benarnya BBA tu Baik hmm. Jadi yang uh, uh, Untuk BBA ni uh, Rumah tak ada lagi Tapi uh, Dia ada dengan namanya Sebagai construction agreement Itu bagi rumah Di tanah lot uh, Ni rumah tanah lot je lah Construction hmm. agreement Ataupun dinamakan sebagai uh, SMP ya Uh, SMP tu ialah sale and purchase agreement yang mana dalam tu diceritakan secara terperinci berkaitan dengan ciri-ciri rumah tadi. Dan uh, ada agreement dan juga ada akta yang mengawal pembinaan rumah-rumah ini. Okay. Ada aktanya House House Development Act. Okay. Dia ada uh, akta pembangunan apa uh, pembangunan rumah ni, pembinaan rumah ni ada ada akta dia. Jadi dalam kes ni Uh, pemaju akan jual rumah tadi kepada pelanggan melalui SMP. Okey, SMP. Satu agreement yang represent ownership oleh customer kepada rumah tadi yang akan dibina oleh pemaju. Jadi atas dasar SMP ini, uh, uh, para apa nama penasihat syariah mengatakan bahawa jika ada saja SMP, maka dialah pemilik uh, yang ada hak kepada rumah tadi. Walaupun rumah tak bina lagi. Jadi dia ada pemilik. Jadi dia datang kepada bank. Bank pula. Bank kata tak apalah. Mari kita buat bank online untuk kita finance. Tujuan dia nak finance. Tujuan dia bank nak biaya. Bila bank nak biaya rumah tadi. Bank kata okay, jualkan kepada kami rumah tadi. Jadi dia pun jual pada rumah pada bank rumah tadi pada harga yang nak di finance. Pada harga yang dia nak bayar kepada pemaju dan pada harga yang dia nak ada benda-benda lain lah. Contoh macam dia nak bayar legal fee, dia nak bayar MRTT dan sebagainya. Campur-campur-campur, dia jadi RM400,000 rumah tadi. Harga dengan pemaju RM350,000. RM50,000 lagi ada legal fee, ada MRTT. Jadi RM400,000 total. Jadi bank beli rumah tadi pada harga RM400,000. RM350,000 kita akan bayar kepada... Uh, pemaju Untuk dia siapkan lah Based on progressive Progressive payment lah Maknanya dia Siap 10 dia claim Siap 10 dia claim ha, Jadi macam tu progressive payment dia Jadi Yang dalam ni uh, Kita dah dapat 400 ribu 50 ribu Bayar kepada Apa nama uh, Legal Untuk uh, Legal fee dan juga MRTT tadi So rumah tadi Siapa punya Bank punya sekarang ini. Jadi sekarang ini bank jual balik kepada customer pada harga RM400,000 tambah keuntungan bank. Okey. Jadi uh, rumah tadi macam mana? Rumah tadi masih dalam pembinaan. Masih dalam pembinaan. Dia tidak apa nama nak dikatakan ghoror itu. Bagaimana ghoror daripada pelang, pemaju nak serahkan kepada pelanggan dan juga begitulah ghoror yang mana pelanggan nak serahkan kepada bank. Ha, sebagaimana horornya itu sebab pelanggan yang memilih developer. Ha, jadi bila pelanggan yang pilih developer, maka kita tak ada apa-apa lah. Bank ni, apa-apa yang pelanggan jual, kita beli. Ya. Okay? Ha, jadi kita pula bila dapat yang tu, kita jual balik kepada pelanggan pada harga RM400,000 tambah profit. Jadi itulah yang berlaku dalam BBA. Okay? Yang berlaku dalam BBA dan pelanggan yang memilih developer tadi. Ha, jadi sebab itulah kita kata developer yang bukan panel bank kita tak terima. Sebab kita tak percaya pada developer tu. Sebab kita tak pernah tengok developer tu berjaya pada customer-customer yang lain. Jadi sebab tu kita tak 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 bagi dia finance. Tapi kadang-kadang sebab customer insist. Ha, kan? Customer insist dia nak juga. Dia nak bank Islam finance. Dia nak BSM finance. Jadi maka dia pergi juga ke bank Bank-bank ni dan dia insist dia nak juga. Jadi tak apa kita kata okey. Jadi kita pun beli daripada dia dan jual balik kepada dia. Jadi itu untuk BBA maka a uh, gharar untuk rumah itu siat ketidak itu ada tetapi dengan peraturan undang-undang uh, kerajaan yang ada sekarang ini membolehkan benda itu seolah-olahnya pasti akan dapat di deliver di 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 serahkan kepada pelanggan. Okey. Ha, jadi itu dia yang berlaku. Developer bagi kepada pelanggan, pelanggan bagi kepada bank, bank bagi kepada pelanggan balik. Okey, jadi itulah yang akan berlaku. Dan itu juga yang akan berlaku jika rumah tu tak siap. Ha, bila rumah tak siap, developer gagal bagi kepada pelanggan, pelanggan gagal bagi kepada bank. Bank ini sebenarnya orang ketiga dah. Dalam kes ni orang ketiga. Ha, jadi maju bagi kepada bank eh, bagi kepada pelanggan pelanggan bagi kepada bank bank bagi kepada pelanggan ni ha okey jadi gharornya ada tak gharornya itu uh, dia adalah gharor yang yasir di mana yasirnya kenapa yasir kerana benda tu memang telah pun dikawal oleh undang-undang yang ada jadi apa pun uh, apa nama berdasarkan kepada undang-undang ini maka dipastikan akan di uh, akan di, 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 diserahkan rumah tadi. Ha uh, faham tak ni? K, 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 k. Ke ke ke, terlalu teknikal ke apa? Ha? Kelia kelia uh, kelia. Ha kelia. Wallahu alam. Tadi yang pasal uh, gharar tadi tu dia dalam uh, perbahasan kita ada banyak lagi lah. Uh, dia ada gharar la yumkin ihtirazu anhu. Maknanya gharar yang tidak mungkin dapat dielakkan. Uh, dia tak boleh nak elaklah ha, go banakan nak elak tapi dia gharar dia tak boleh nak elak kan jadi diterima sebagai umum balwa ya dia dia apa benda-benda yang uh, terpaksa diterima <laughs> kan uh, jadi itu pun salah satu apa nama uh, kategori jugalah selain daripada gharar yasir dan gharar fahish wallahu alam Baik, ada soalan lain lagi Hmm saya nak tanya ya yeah. okey ada satu company dia cipta kontrak dia kewar okay, cipta kontrak dalam company dia uh, macam ni macam uh, dia jual dia proses ayam dan dalam masa yang sama dia jual ayam okey uh, lepas tu dia ada hutang contoh sampai satu masa dia terhutang dia tak mampu nak bayar so dia jual uh, bil ayam tadi tu kepada yang A ni Okay, lepas tu A ni beli tapi yang toket ayam ni dia kena bayar dekat A tu berserta komisen. Okay, tapi bila lewat dah kena denda yang tu dikira riba. Ah, uh, tapi yang konsep komisen tadi tu beli bil tu macam mana? Dia ada uh, kira macam uh, boleh ke atau tak boleh? Lepas tu ada lagi satu soalan, sorry banyak sikit soalan. Uh, apa... Contoh macam pasal Tokyo tadi juga uh, Dia beli ayam dekat China Okay lepas tu uh, China ni contoh dia kira-kira-kira total bill RM15,000 Tapi yang staff staff Tokyo ayam ni dia kira-kira bill tu total RM14,000 je uh, So dia macam dah kira tu bukan setakat sekali lah macam dah dua tiga kali kira lah Okay lepas tu, uh, tapi bos ni dia insist juga, dia paksa juga staff dia untuk ikut yang Dia punya. Kiranya macam ada salah, kira dia nak ikut yang mana paling sikit Walaupun dia tahu benda tu ada salah daripada pihak uh, Yang supplier, tapi dia insist nak ikut yang paling sikit sebab dia tak mahu rugi So yang tu dikira penipuan ke atau macam mana Okay, terima kasih doktor, doktor tak jawab. Yang ni, yang ni Bagi kena Ustaz, yang ni kena Ustaz <laughs> Anu <ada apa> ni. um, <laughs> uh, yang saya jawab yang resit-resit tu dulu kan, yang salah, siapa salah tu kan. Dia dia balik kepada substance dia. Macam mana substance dia sebenarnya? Kalau kata substance dia tu uh, ada pihak yang cuba menipu, maka dia akan jadi tipu. Uh, sebab itulah dia balik kepada uh, hakikat sebenar berlaku. Apa dia sebenarnya? Kan 14000 ke 15000 kah? Jadi kalau kata memang harga sebenar ribu eh 15000 tapi dia insist nak nak tu sebab atas uh, kesilapan daripada yang itu maka itu balik kepada kontrak. Uh, kan. Jadi bila balik kepada kontrak, kita tengok kontrak asal dia macam mana, berapa harga dia sebenarnya kan? Uh, so balik kepada kontrak untuk mengelakkan dispute. Sebab itulah uh, Islam bila datang dia kata idza tadayantu bidainin ila ajalin musamma faktubuh. Kena tulis. Ha, sebab tu nak mengelakkan dispute tu lah. Hmm. Kalau kata dia tak tulis, dia main ingat-ingat gitu aku rasa sebut 14 hari tu ni. Ha, tak ada tak ada. Itu tak main lah. maknanya dia kena uh, berdasarkan kepada hafaz tu lah. Maknanya datangkan bukti-bukti kamu lah kata 14 hari tu macam mana? Oh ada WhatsApp. Ha, ada voice note. Ha, jadi contohnya jadi dia kata okey balik pada tu Maka betul 14000 Maka 14000 lah dia kena owner. Uh, wallahu alam untuk soalan yang kedua Nombor satu tadi duk tanya macam seolah-olah benda tu Factoring ya Dalam uh, uh, Istilah uh, Semasa lah kan Factoring uh, Beli Bil kan? uh, Beli bil Dalam bank Islam Apa nama Pembangkang Islam pun ada juga Beli bil ni Namanya sebagai uh, Accepted bill I uh, Islamic accepted bill Ah ha, yang ni dalam trade finance. Jadi bila Islamic trade finance ni dia ada accepted bill, dia ada untuk beli. Dia beli hutang pada harga diskaun. Ha, beli hutang pada harga diskaun. Jadi dia tak ada komisen. Ha, jadi yang ini uh, dia beli hutang contohnya hutang dia atas bill uh, face value dia eh uh, 100,000. Jadi dia beli atas diskaun, maknanya orang yang nak memfinance ataupun nak memberi biaya tadi dia beli pada harga diskaun iaitu RM98,000. Dia beli. Tapi dia kena tunggulah masa bil itu due. Uh, due dia dalam 3 bulan lagi. Okey, dia beli siap-siap dah. RM98,000. Jadi dia, dia siap kena tu dia, ha, siap -siap. dia beli. Dia beli itu maknanya syarat dalam bank den ini ialah dia kena spot basis. Dia hmm. kena beli pada ambil beli hutang tadi pada harga spot maknanya kena bayar sekarang juga RM98,000 yeah. yeah. dan kita tunggu payment yang due nanti pada lepas 3 bulan maka dia akan dapat RM100,000 pada masa tu. Yeah. Jadi itu ialah dinamakan sebagai uh, bank uh, lah, maknanya dengan dengan cash. Ha, kan beli beli dengan cash. Dia tak nama sebagai dalam kitab disebutkan bank of dain bidain dia tak boleh bagi hutang. Ha, beli hutang tadi dia tak boleh pada harga hutang. Ha, jadi ini pun satu isu yang menarik di mana saya boleh kongsikan uh, benda ini yang boleh boleh kita boleh kawal kita daripada menuju ke bubble uh, dalam finance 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 bubble. Maknanya dia apa namanya jual-jual dia dia uh, amortize ataupun nama-nama istilah dia dia subprime di Amerika itu ni masa berlaku yang Lehman Brothers tu kalau kita tengok kita tulis dalam apa nama subprime uh, Lehman Brothers sekarang ni dah ada dah, dah arwah dah dia punya company tu uh, Lehman Brothers ni apa yang dia buat ialah dia uh, jual hutang-hutang uh, ni dia jual hutang jual hutang jadi jual hutang at premium pada harga yang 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 lebih daripada harga asal dia face value dia uh, jadi itu yang Uh, apa nama menyebabkan berlakunya uh, krisis kewangan pada 2009 hari itu. Uh, Allahu a'lam. Uh, itu je jawapan dia. Alhamdulillah. Ada ada soalan ke? Okey tajuk terakhir kita uh, yang ni uh, banyak berlaku lah. prohibition of fraud and deception. Larangan tipu uh, it refers to tricks practiced by one party to persuade another party to a contract without which the other party would not have entered it jadi prohibition of fraud and deception ni juga merujuk kepada helah tri yang diamalkan oleh satu pihak untuk memujuk pihak lain untuk menandatangani atau untuk bersetuju kepada satu kontrak dan kalau dia tak pujuk tu pihak tu tak akan mau uh, juga fraud ni juga boleh jadi dalam bentuk concealing the defect of the merchandise jadi ada banyak jenis penipuan lah. uh, satu bentuk penipuan ialah satu pihak tu dia Uh, memujuk satu pihak lain Untuk membeli barang Contohnya Dan Dalam Pujukan itu Ada unsur-unsur Penipuan uh, Dan orang itu pun dah uh, Termakan pujuk Dengan Helah itu dan Dia Dia pun setuju untuk belilah Itu, itu contoh Kemudian Termasuk juga yang dikatakan Penipuan itu Ialah menyembunyikan sesuatu uh, kecacatan pada barang itu. Contoh dia nak jual buah durian, dia tahu dah buah durian tu mangkap. Dia tahu dah buah durian tu mangkap, dia tahu dah. Tapi dia tak habaq. Oh, uh, dia jual ambil lah. Ni durian ni elok ni. Tiga tiga biji 10 ringgit. Semua elok lah. Padahal dia tahu durian tu keras Ya, itu uh, menyembunyikan sesuatu kecacatan pada uh, barang tersebut. Yang tu juga adalah uh, bentuk penipuan. Kalau nak cerita penipuan ni macam-macam zaman ni noh. Kita uh, order order barang uh, dekat Shopee ke, FB ke. Oh tunjuk gambar punya elok nah. Saya order barang, saya order mesin rumput. Order mesin rumput, oh pakai bateri. Jadi dia tunjuk di video tu kita mesin rumput kan. Oh, dalam video tu habis rumput dia mesin. Jadi saya pun beli dua. Uh, beli dua murah. Eh uh, beli satu 150 ringgit. Beli dua 200. Saya pun beli dua. Balik-balik tengok apanya pemecih rumput tepi hmm rumput kat hujung-hujung tu apa tu eh? dia macam kipas angin kecil oh. <laughs> jadi tak tak jadi apa rumput tu kenapa ni kalau rumput tu selai ada ah, boleh eh? kalau rumput tu rumpun banyaklah tak boleh nah, tu satu bentuk uh, penipuan jadi lain ni memang memang banyaklah unsur-unsur uh, penipuan eh uh, jadi dalam Islam tu larangan ini sebenarnya sangat penting sebab cuba kita fikirkan kalau lah jual beli uh, muamalah ni tak ada penipuan alangkah amannya hidup kita alangkah amannya hidup kita it, itu yang Islam uh, kehendaki uh, tapi malangnya dalam uh, dunia realiti ni uh, bukan saja orang bukan Islam menipu orang Islam sendiri pun menipu. Tak gaduh pijau. Uh, contoh orang hak jual sotong. Jual sotong. Masa dia beli, dia beli sotong tu tak banyak ayat. Jadi dia nak bagi untung. Bila kita nak beli, dia rendam sotong tu dalam ayat kan. Lepas tu pilah timbang. Oh berat tak kira lah. Pasal ayat semua duduk dalam sotong tu. Itu contoh lah apa ni uh, saya saja seronok duk perhati orang-orang berniaga kan orang berniaga lah banyak sungguh lah orang cuba tipu kan tapi kadang saya fikir eh berbaloi ke tipu tu kaya ke hang tipu tu uh, saya tak saya pun tak ingat lah tapi banyaklah orang berniaga ni yang menipu kalau itu saya pergi beli buah temikai. Saya kata dekat dia, uh, dia kata, "Ha, uh, pak cik pilih uh, nak yang mana?" Saya kata, "Saya tak pandai pilih temikai. Boleh tak tolong pilih temikai yang manis bagi saya?" Jadi dia pun pilih Tawak hebat temikai tu. Tapi nak salah kat dia pun tak tak tahulah tak, sepatutnya dia cakap mana lah, no? lepas tu saya search dalam YouTube oh rupanya dia bagi tembikai saya tu tembikai yang panjang lepas tu YouTube tu kata tembikai yang mana ialah tembikai yang bulat dan uh, tangkai dia mesti kering tak wallah lah. tapi saya pun uh, apa ni payah nak cakap lah uh, poinnya banyak dah kita terkena dengan orang-orang yang nak menjual ni. Satu lagi bukti. Kalau kita nak beli derian kan. Kalau kita pandai pilih uh, kita pilih sendiri walaupun dia ada unsur ghara kan. Kalau kita belajarlah cara nak pilih buah derian ke buah tembikai ke kita akan dapat yang lebih baik. Cuba kita suruh penjual tu tolong pilih. Acik lawan lah. kalau penjual tu tak kenal kita kan dia bagi kita dia bagi kita hak tak elok dalam uh, dalam bahasa inggris dia ada sebut uh, case of uh, case of sour lemon tu tak silap maksudnya penjual kalau yang jual buah limau tu penjual buah limau kalau dia nak jual kat kita, dia akan jual limau yang tak elok. Walaupun dia tahu, dan dia tahu yang mana elok, yang mana tak elok. Kalau dia kita suruh dia pilih, dia akan pilih yang tak elok lah. Itu uh, amalan amalan dalam jual beli lah. Case of sour lemon. Uh, nama dia. Maknanya, dalam amalan Uh, orang yang uh, Tidak tahu tentang uh, Hukum lah Orang tak belajar tentang hukum Tak kira lah Yang tak Islam memang tak belajar lah kan Yang Islam pun Kalau tak mengaji no, Kalau tak mengaji lah Dia menegak je, ya, dia tak mengaji Dan dia tak tahu hukum Jadi dia akan uh, Terlibat dalam Benda-benda uh, beginilah Tipu, tipu hela. Um, jadi tu, saya selalu dok fikir benda ni. Ih, eh, pasal apa lah nak menipu. Kadang, -kadang jual benda kecil-kecil je pun. Pasal apa lah nak menipu. Tak boleh tetap menipu. Dan kita dok perhati hak menipu ni tak kaya atau mana pun. Bagi orang sikit hati lah. Ya. فِرْمَانَ اللَّهُ دَارَمَ سُورَةَ الْمُطَفِّفِينَ آيةَ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ ويل للمطففين الَّذِينَ إِذَا اكتالوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كالوهم أَوْ وزنوهم فُمْ ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين Sadaqallahul Azim. Maksudnya neraka wail ataupun kecelakaan lah bagi orang-orang yang menipu. Yang ni menipu dalam timbangan dan sukatan semasa jualan. Iaitu mereka yang apabila menerima sukatan dari orang lain, mereka mengambilnya dengan cukup. Dan sebaliknya apabila mereka menyukat atau menimbang untuk lain, mereka mengurangkan. Tidakkah mereka menyangka ala yazun tidakkah mereka menyangka bahawa mereka akan dibangkitkan ala yazun ulaika annahum mab'usun tidakkah mereka menyangka bahawa mereka itu akan dibangkitkan yakni hidup semula selepas mati li min azim pada hari kiamat yang dahsyat. Ya? Yeah? Dahsyat maksudnya yang dahsyat dari segi huru haranya. Yawma yakumun nasu alamin hari berdirinya manusia untuk mengadap Tuhan sekalian alam. Sadaqallahul azim. Jadi, <coughs> uh, minggu depan, insyaAllah, uh, kumpulan mana? Kumpulan mana yang akan bentang minggu depan? Boleh boleh bagi tahu tak? Kumpulan mana? Tajuk untuk minggu depan. Ha, tajuk apa? Ah, set data saja. The main theories of muamalat -like contract. Ada berapa orang eh? Ada tiga doktor minggu depan. Tiga, tiga, orang. Tiga orang. Dia yang cantiknya, dia ada ketua. Kemudian uh, jangan ketua seorang yang present. Dia bahagi-bahagi. Uh, ambil giliran. Mana saya nak tengok tiga-tiga ahli tu semua ambil bahagian uh, masa present tu. Ya. Yeah? Uh. Uh, minggu depan presentation akan mula dengan tim Ustaz Firdaus. Oh, cantik lah tu Ustaz Firdaus. Ustaz Firdaus ketua. Lepas tu ahli ada berapa? Uh, ahli dia ada dua orang. Miss Anissa dengan Ustaz Nizamuddin. Oh, ni orang hebat-hebat belakang ni. Jadi present minggu depan. Uh, bila present tu, Uh, jangan kalam kabut. Uh, present uh, mak, so, dan bayangkan macam kamu mengajar. Uh, maksudnya sambil baca slide sambil terangkan. Jangan kalam kabut. Baca nak pergi cepat berapa? Ya? Present uh, kepada orang lain tu maksudnya kita bayangkan kita uh, buat persembahan dan ataupun kita nak mengajar orang lah kita kena present uh, gaya persembahan tak ada markah tapi yang ada markah ialah penerangan tu orang faham uh, kita kena usaha bagi uh, faham dan uh, uh, Setiap ahli kumpulan kena present lah. Dia beda lah. Slide ni siapa present. Slide the, uh, tu pula siapa present. Jadi tiga-tiga ahli tu sama-sama inilah sama-sama ber uh, ta'awun tolong menolong dan ahli-ahli lain boleh bertanya boleh bertanya kita buat uh, kita buat santai-santailah sambil present pun boleh tanya di ujung pun boleh tanya semua kawan-kawan dia kan uh, kalau nak tanya masa dia tengah present pun bolehlah minta izin untuk tanya. Kadang kalau kita tunggu ujung tu kita lupa dah nak tanya apa. tadi. Ha, boleh tanya dan dan, boleh. Jadi matlamat presentation tu lebih kepada kita uh, sharing lah, kita sharing uh, ilmu yang kita ada tu kita kita apa ni? Kita berkongsi ilmu lah, uh, konsep dia berkongsi ilmu. Yang lain boleh tanya dan Siapa yang present tu bersedia lah untuk jawapan. Uh, kalau kalau tak tak boleh jawab juga, uh, tak apalah. Ustaz Anwar ada, Ustaz Syarizan pun ada. Tapi teruklah lah mereka. <laughs> kalau, kalau mereka kena jawab semua kan. <laughs> Lawak lah. Mereka, tak mau tanya lagi kalau grup mereka, orang tanya pula. <laughs> <laughs> tak <laughs> apa lah. Lagi tak tanya, buat kerah tak tak syok tu, dia syok dia kena ada cucuk mencucuk weh oh dia kena cucuk cucuk bosok oh, tak apa sama-sama kita kan ya yalah kalau dia tak boleh jawab pun tak apa kita kita tolonglah jawab noh kalau saya boleh jawab saya tolonglah insyaallah insyaallah ya insyaallah jadi dan insyaallah nanti saya akan baiki nota-nota ni -nota saya akan apa ni hantar semula dan uh, malam ni boleh tengok lah video-video ni ada dalam channel Dr. Yusuf TV insyaAllah uh, boleh tengok semula bila-bila masa. Please uh, like, uh, view, view, like and subscribe. Uh, lah ni saya dah jadi selebriti yang terkenal dah. Uh, nah, uh, bilangan subscriber dah 60 lebih dah. Uh, hari tu 49. Ni, oi, na naik banyak lah. 60 lebih lah. Saya rasa macam selebriti yang terkenal lah ni. ada ada 60 lebih dah subscriber dengan main-main. <Gérêt> Jadi apa ni... Ah, sakat setakat lah ni no, minta maaf melawak-melawak kan. tentang ni, melawak-melawak sikit-sikit. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua, terutama kepada Ustaz Anwar, Ustaz Syarizan dan lain-lain. Ya, Insya-Allah kita jumpa lagi uh, minggu depan insya-Allah. Doktor. Ya sila sila. Doktor. Nak tanya sikit apa berkenaan dengan uh, classroom tu? Yang doktor bagi itu suruh masuk tu saya tak boleh masuk lagi lah sampai hari ni. Oh, uh, Opaline ada ada. Classroom tu dia panggil GC, Google Classroom. Siapa yang dah boleh masuk? Ha. Ada siapa boleh masuk tak? Kau saya silap so, bagi. Semua tak boleh masuk. Ya. Ha. Semua tak boleh masuk ya? Tak boleh, tak ya. boleh, boleh doktor. Sepertinya hilang hmm. gitu. Oh, nanti dia, tak... dia macam tak tak macam tak wujud. Ah, tak apa nanti Kata saya kena bagi kod kod balik kat kami. Oh, saya silap bagi pa. Tak apa. Sabar nanti saya bagi link butan dia. Sebab But, uh, yang kod coding yang dalam apa kita ambil dalam kita punya tu pun tak boleh juga pakai nombor tu. Hmm N nanti saya bincang dengan Dr. Tohir bahawa saya Dr. Tohir yang create uh, apa tu GC ni uh, kelas ni uh, uh, kelas co-teaching antara saya dengan Dr. Tohir. Jadi uh, buat masa sekarang ni saya masuk dulu kemudian ni tengoklah kalau Dr. Tahir uh, apa ni bila Dr. Tahir nak masuk uh, nanti saya maklum pada dia ah uh, GC code tu tak boleh masuk nanti saya bagi link yang lain pula insyaallah Doktor ya, kalau ya. saya sikit apa tu yang uh, code tu saya ada dapat email daripada Dr. Tahir kot dia suruh masuk link lain saya masuk link ah. tu dapat Oh, tolong saya mungkin mungkin saya link yang saya bagi tu sila. Mungkin. Aha, nanti saya bagi dekat grup. lah. So oh, terima kasih. Terima kasih. Ni siapa kata? Sida. oh, Sida. Okey, terima kasih Sida. Nanti okay. Sida akan share dalam grup dan guna link yang lain eh. Okay. Guna link yang Sida bagi. Mungkin yang saya bagi tu silap ke? Okey, terima kasih. Bahan-bahan ada dalam apa ni GC code tu dalam Google Classroom ada dalam WhatsApp ni WhatsApp group kita ni pun ada dan video boleh view di uh, Dr Yusuf TV. Jadi siapa yang uh, nak, nak nonton semula, nak view semula uh, boleh masuk lah. Kalau boleh. Uh, Masuk view. Uh, klik view. Uh, masuk view. Dan saya nak tengok berapa ramai orang yang view. Kalau ramai orang yang view. maksud Maksudnya. Uh, maksudnya. Uh, saya bertambah famous lah. Uh, apa ni. Saya bertambahlah. Popularity saya meningkat lah. Dan uh, tolong subscribe lah. Dan boleh juga share. Saya rasa orang boleh share dengan orang lain. Tapi saya rasa orang lain pun tak mau tengok. Kuliah semua sampai tiga jam. Orang bukan nak tengok. Kuliah panjang-panjang tiga -panjang jam. Kalau lima minit boleh gagal. Sebab tu tak ramai orang tengok. Yang tengok view ni, student sendiri je lah. Ini pasan sendiri je sudah lah. Sudah subscribe tak Ya, ya. Apa? Sudah subscribe. Oh, sudah subscribe. Oh, terima kasih. <laughs> Jadi bertambah lagi lah uh, peminat saya lah. Popularnya. Uh, populariti saya pun semakin meningkat nampaknya. Sebab saya nak berlawan dengan uh, populariti selebriti uh, yang lain. Contohnya Caprice, uh, Nadir. Uh, saya nak melawan dengan mereka lah dari sudut populariti tu. Lawak <laughs> Lawa dengan nak jangan Okey, gurau uh, saja. Okey, kita tangguh uh, dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Terima kasih semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih doktor. Terima kasih.